Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Okey, kita sambung untuk sesi pagi tadi. Maaf kita lambat lambat mula. Jadi dekat sini kita masih lagi dalam penulisan bab perbincangan dan juga kesimpulan. Uh, saya nak inform lah mungkin ada yang tak tengok dalam grup WhatsApp. Saya dah bagi dah Google Drive link untuk uh, cohort 2020 ni. Uh, cohort 2020 pula. Cohort 20. Okay, uh, sebelum ni saya ada juga kan bagi Google Drive Link. Uh, jadi saya nak, saya nak satukan lah. Nanti kita pakai Google Drive yang baru ni eh. So apa yang tak ada dalam Google Drive baru nanti, saya akan masuk yang lama tu ke saya akan masukkan yang baru lah. Jadi saya akan setting dan saya akan pastikan yang tu complete. Yang baru ni complete. Jadi uh, kalau yang dah ada, uh, dah download ataupun dah upload untuk Google Drive Link yang lama, uh, boleh terus teruslah maksudnya tetapi saya ada tambahan dekat Google Drive yang yang baru ni jadi bagi siapa yang belum sempat upload yang link yang lama tak apa semua tu akan saya lengkapkan dalam Google Drive link yang baru ni okey alright kita sambung okey ni bahagian yang sangat penting lah dalam penulisan tesis kita uh, jadi kat sini ada beberapa kata kerja kan ataupun kita boleh kata pembinaan uh, sentence dalam menulis Uh, kita punya bahagian perbincangan tetapi bahagian ini tak semestinya di dalam bahagian perbincangan sahaja dia juga boleh digunakan di bahagian literature review dalam penulisan kajian literatur and uh, penulisan di dalam bab perbincangan so perkara ni sangat penting kerana sebuah tesis adalah menulis perbincangan ah uh, secara keseluruhan walaupun kita ada satu chapter khas iaitu di bab lima lah, bab perbincangan dan kesimpulan. Tetapi kita kena jelas bahawa tesis itu memang cara teknik penulisan adalah teknik perbincangan. ada yang menulis bahawa kajian ini juga melibatkan Kajian-kajian uh, yang lain dari segi persamaan, kajian dari sudut perbezaan, difference, similar, kan? So, kontradik, berbeza dan sebagainya. Ada elemen sintesis, elemen analisis, kritis, kritik. Uh, jadi itu semua jenis-jenis tu duduk bawah under umbrella discussion writing. Maksudnya keadaan penulisan dalam bentuk perbincangan. Okey, uh, jadi kita tengok beberapa contoh di sini. Uh, ada yang pendek, ada yang panjang Selebihnya Apa yang tertulis kat sini Saya tak adalah tulis semua eh Jadi selebihnya minta you all refer buku Yang yang saya bagilah uh, Yang Akademik Fresh Bank tu uh, Nanti minta you all refer buku yang ni lah uh, Okay Jadi uh, Saya rasa semua peserta kohort ada Salinan buku tu Jadi refer lah buku tu dalam Pembinaan ayat yang lebih baik Okey, kita mulakan dengan yang satu dulu. Yang yang pendek ni. Kajian ini mendapati. Okey. Uh, dalam teknik penulisan tesis, kadang-kadang kita pun memang ada jumpa yang menggunakan I, uh, we, uh, kalau bahasa Inggeris kan, uh, this study, this research, this thesis. Kadang-kadang uh, orang gunakan istilah tu. Okey. Kalau saya nak membezakan masa bila nak pakai kajian ini, tesis ini, kan? Kalau tanya saya, saya susah nak nak kata mana yang boleh, mana yang tak boleh. Sebab kita kena raikan ilmu sebab saya ada jumpa je di mana-mana. Jadi dekat sini mungkin kita bawah buat keputusan berdasarkan amalan di fakulti dan juga universiti. Ha. Jadi sebagai contoh, ada yang didebatkan lah. Contohnya ada research especially dalam kualitatif memang kalau saya saya personally saya okey sebab uh, researcher merupakan instrumen kajian dalam kualitatif research jadi tak ada masalah dia nak merujuk pada I We merujukkan dia dan supervisor Maksudnya saya dan supervisor bersetuju ataupun menggerakkan So kita gunakan we So tak ada masalah Namun ada beberapa universiti walaupun kualitatif Tak dibenarkan menulis dengan menggunakan kata Ganti kata-kata Kata ganti diri Yang I dan we tu ha, Yang tu saya kata Jatuh dekat amalan Fakulti dan juga universiti Kalau ikutkan secara umum Dalam researcher kualitatif Tak ada masalah nak pakai I dan we Okay ha, Tetapi untuk kuantitatif Basically memang tak gunalah I dan we Okey, sebab kita bukan instrumen kajian. So, yang kita akan guna macam lah di study kajian ini, kajian ini mendapati. Okey, okay. Jadi, contoh nombor satu ni saya buka kepada point ni nak highlight. Kalau ada yang nak tanya nanti, boleh tak nak pakai I dan W? Boleh dalam kualitatif research. Namun begitu, perlu merujuk kepada amalan fakulti dan juga universiti. Jadi yang pertama sekali dapat detect ni adalah supervisor lah. Kalau kita guna I, ha, supervisor akan beritahu. Okay tak salah nak gunakan I ni. Tetapi universiti kita ni dia ada sikit lah. Ha, so secara praktisnya kita tak boleh guna I dan we. Walaupun dalam kualitatif. Ha, jadi supervisor akan on behalf akan detect lah. So amalan di di fakulti ataupun di di university. Okay, jelas yang tu eh. Jadi kita boleh gunakan kajian ini mendapati. Namun begitu, tak bolehlah semua kajian ini mendapati. Sekejap lagi perenggan sekejap lagi pun tulis kajian ini mendapati. Next, kajian ini mendapati lagi. Okay, kena ada diversified kepelbagaian dalam menulis. Sebab itulah kita kena ada buku yang kita boleh rujuk macam Academic Fresh Bank tu. Okay, Kemudian kita boleh ambil option yang nombor dua ni. Hasil kajian. Okay. Hasil kajian ini tidak menunjukkan bahawa. Okay. Hasil kajian menunjukkan result kan. Okay. Kita boleh gunakan juga dapatan. Contoh, dapatan ini tidak menunjukkan bahawa. Ini sebaliknya lah kan. Hasil kajian ini tidak menunjukkan bahawa. Atau you nak tulis dapatan kajian ini tidak menunjukkan bahawa uh, okay, kita boleh. Ataupun kalau kata positif, hasil kajian ini menunjukkan bahawa buanglah tidak itu. Uh, okay. Kalau sebaliknya kontra, kita boleh gunakan tidak menunjukkan bahawa. Okay. Ada soalan. Okay. Boleh saya refer sebagai researcher? Uh, okay, instead of I jika amalan universiti tak boleh Okay, kalau tanya saya, researcher Okay, macam ni Sama juga Farah uh, Kalau tanya saya Saya sebenarnya kalau dalam kualitatif Dia fleksibel cuma konsistensi tu sangat penting. Kan? Kalau dah pakai I, I je lah. Kalau, kalau kita pakai uh, penyelidik ini, so dari awal takkan kejap pakai penyelidik, kejap pakai I, kejap pakai penyelidik. Ha, kan? Jadi yang konsisten juga saya kena highlight, kena ada konsisten. Kalau tanya saya, tak ada masalah. Kalau you consistent, researcher, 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 researcher. Okay, tak ada masalah. Okay? Uh, ha, jadi Uh, isu dekat sini, bagi soalan Farah tadi, dia buat kualitatif, tak ada masalah langsung nak pakai I dan We. Tetapi mungkin uh, universiti itu tak benarkan gunakan I dan We. Jadi kita tengok amalan kat situ boleh guna penyelidik. Okey, kita boleh tulis researcher lah. Uh, cuma kena konsisten. Okey, soalan Maya pula tanya, uh, apa beza kajian ini dengan penyelidikan ini? Sama je. Ha, cuma kadang-kadang kita yang menyebabkan kita confused Sekejap guna kajian ini, sekejap guna penyelidikan ini ha, kan? Kalau tanya saya, kalau dari segi kefahaman Dua-dua masuk benda yang sama Kajian ini, ni lah, tesis ni lah Tesis ni buat kajian ha, Tesis ni juga buat penyelidikan ha, Jadi sama, ha, tapi kalau ada orang bahasa mungkin Adalah differentiate kan antara maksud kajian dan juga penyelidikan Kalau saya yang bukan orang bahasa ni kalau tanya saya sama. Cuma dekat sini mungkin tak seronok nak tengok penulisan tu kadang-kadang kalau pakai kajian, kadang-kadang pakai penyelidikan ini. Pada pandangan saya. Pandangan saya kan. Ha, saya cuba untuk praktiskan konsisten. Ha, uh, kan? ha, uh, kalau tanya saya ni kita banyak um, ada contohlah dalam penulisan kita kan. Penyelidikan ini. Ha, penyelidikan ini. Kita konsisten dalam penyelidikan. Kalau kita kata kajian ini menunjukkan Bahawa kajian ini okey lah Kajian lepas Kadang-kadang banyaknya orang pakai kajian Sebab dia menunjukkan kajian ini Kajian kita lah Kajian lepas menunjukkan Kajian lepas menunjukkan kajian orang-orang lain Okey tak apa nanti uh, Kalau yang kohot Saya rasa saya akan share balik dalam kohot lah Buku tu Akademik Fresh Bank tu uh, Okey kalau yang bukan luar kohot Nanti WhatsApp saya Nanti saya share buku tu Eh? Okey, kita pergi yang nombor tiga. Satu hasil kajian yang penting ialah okey salah satu yang saya uh, saya akui saya saya lemah yang ni. Okey mungkin orang bahasa orang, orang bidang literature dia lebih arif dalam bidang ni. Okey kan. Uh, kalau kalau sedap kita, sedap kita menulis memang akan ada macam nilah. Satu hasil kajian yang penting ialah uh, tapi kalau orang dalam bidang bahasa dan literature mungkin dia ada maksud dia. Satu hasil kajian hanya boleh digunakan dalam situasi pembinaan ayat begini. Ha, yang itu saya kata yang lebih arif. Sebab itulah kadang-kadang kita perlu hikmat proofread ini. Ha, dia lebih tahu masih bila nak gunakan perkataan satu hasil kajian atau nak sebut hasil kajian dia. Ha, kita nak beritahu kat sini maksud kita. Kita ada banyak hasil kajian atau ada banyak dapatan. Kita nak highlight salah satu dapatan itu. Iaitu satu kajian itulah. Jadi satu hasil kajian yang penting ialah Saya tak kata statement ni salah Tapi saya merasakan mungkin Ayat satu hasil kajian yang penting ni Mungkin uh, lebih sesuai dalam keadaan-keadaan tertentu Ada keadaan yang membenarkan uh, Ataupun waktu ketikanya kita boleh gunakan satu hasil kajian Ada dalam situasi yang berlainan Dia tak boleh Ha, jadi saya rasa kalau orang bahasa dia lebih arif lah. Saya kurang arif yang itu. Ha, kan? Jadi apa yang saya tunjuk dalam slide ni lebih nak tunjukkan dari segi option dan kepelbagaian dalam menulis uh, khususnya untuk hari ini adalah dalam bab perbincangan dan kesim kesimpulan. Okey. Ha, jadi tak adalah kena ikut apa yang ada dalam slide ni. Eh. Benda tu boleh modify lah. Kan? Eh? Hasil kajat ini adalah konsisten Konsisten tu sama Kalau tak nak sebut Perkataan konsisten Kita boleh cakap sama juga Hasil kajian ini Adalah konsisten Ataupun hasil kajian ini Adalah Ataupun hasil kajian ini Menyokong Kita tak nak pakai Adalah konsisten Kita kata Hasil kajian ini Menyokong Dengan kajian Ataupun Sama dengan Dapatan kajian Ibrahim Yang mendapati bahawa kadang-kadang ha, -kadang tulis yang menunjukkan bahawa okey ini istilah-istilah yang you kena explore sendirilah eh so dari segi bahasa mana lagi tepat nak guna mendapati ke menunjukkan eh, menunjukkan menemukan ini mendapati menemukan apa lagi kan so dari segi bahasa-bahasa itu saya minta maaf lah saya kurang arif yang itu yang itu memang you kena rujuk orang yang pakar bahasa lah atau literature Ah, so dia lebih tepat lah. sama juga dalam bahasa Inggeris kan. Dari segi grammar tu kena yang kena belajar lah. Kena dapat menggunakan perkataan yang lebih lebih tepat. Okay. Dari segi ke, dari segi kepelbagaian tu kita cuba nak ke arah itu. Ke arah dynamic tu. Namun kena jaga juga in term of grammar. Ah, ha, kan? Beza-beza juga Nampak dinamika Ataupun kepelbagaian dalam penulisan Namun dari sudut Tata bahasa dan grammar tu Kena jaga juga Kesesuaian Mengguna atau pemilihan perkataan itu Harus dilihat juga Okay Kemudian Secara jelasnya Begini juga Sama yang saya nak highlightkan lah So tak semestinya nak pakai Perkataan secara jelasnya Okay kita Secara Secara keseluruhan Apa lagi? secara umumnya secara khususnya ah ha, boleh lah tak semestinya gunakan perkataan jelasnya okey dapatan kajian ini menyerupai ah ha, tadi saya cakap sama Konsisten ha, so ingat sini kita boleh gunakan perkataan menyerupai okey minta maaf lah eh slide ni dalam bahasa Melayu siapa yang tulis dalam bahasa Inggeris adalah perkataan-perkataan lain dalam bahasa Inggeris and similar ah ha, betul lah consistent support apa lagi kalau dalam bahasa Inggeris okey Okey, secara jelasnya dapatan kajat ini menyerupai dengan beberapa. Okey, bila sebut beberapa, okey, dia kena side lebih daripada seorang. Ah, ha, bila kata beberapa maksudnya dua ke atas. Ha, jadi bila terdapat kajian ini berbeza dengan kajian ini. Contoh apa ni? Ha, ni lah. Secara jelasnya, dapatan kajian ini menyerupai dengan beberapa kajian lain. Lepas tu, dia bracket Ahmad 2001. Eh, satu je. Kalau kata menunjukkan, uh, menjelupai uh, dengan beberapa kajian lain, uh, jadi kita tahulah kajian siapa. A, B, C. Uh, lebih daripada satu kan? Jadi beberapa lah. Uh, jadi kadang-kadang uh, school of thought orang memahami ni kadang-kadang berbeza. You baca paper Ahmad. Ahmad sendiri kata, Okay, dalam topik ni terdapat beberapa kajian. Okay, kita tak boleh cite Ahmad. Kita kena tahu kajian siapa yang beberapa tu. Kajian Ali dan Abu. Jadi you kena cite Ali dan Abu. Okay. Tapi you kena baca lah paper artikel Ali dan Abu. You tak boleh lah. Kan? You baca paper Ahmad je. Ahmad kata ada terdapat beberapa kajian antaranya Ali dan Abu. Okay. You cite Ahmad. Ahmad cuma kata terdapat beberapa kajian. Dan tu tak boleh eh. Kita tak boleh cite yang tu. Kita nak kena cite yang daripada Ali dan Abu. Sebab yang penemuan ni daripada Ali dan Abu. Dan you kena baca paper Ali baru boleh cite Ali. Baca artikel Abu baru boleh cite Abu. Ha, jadi kalau you terus side Ahmad, Ahmad cuma kata terdapat beberapa kajian. Dan kita pun side Ahmad, Ahmad kata terdapat beberapa kajian. Ha, kalau tanya saya, in term of kat sini lah eh, untuk research, saya rasa kurang tepat. Ahmad kata terdapat beberapa kajian, bla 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 bla, bracket Ali dan Abu. Okey, jadi kat sini menemukan. Jadi kita kena baca paper Ali dan Abu. Dan baca juga paper Ahmad kalau dia ada finding. Okay, kalau kita kalau uh, ternyata Ahmad pun buat yang sama, Ali dan Abu dah buat yang tu. Ali dah buat, Abu dah buat, tengok Ahmad pun buat. Jadi kita lah. Okay, kalau kita terdapat beberapa kajian juga menyokong kajian ini. Jadi kita buat bracket tiga kajian lah, Ahmad, Ali dan Abu. Ha, uh, yang tu faham eh? Dari segi citation ni. Kadang-kadang kita ni kena ambil. Kita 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 jangan ambil Ahmad. Ahmad cuma tengah melontarkan pandangan dia. So kita kena ambil daripada satu empirical research punya. Uh, result ataupun hasil kajian uh, Yang tu lebih baik Okay Kemudian uh, Dapatan kajian ini Adalah berbeza uh, Ni berbeza kontra lah kan Berbeza dengan kajian Ismail uh, Dekat kajian ni dia pakai term kajian lah uh, Tadi tanya pakai penyelidikan kan Dua-dua uh, boleh sebenarnya Yang penting konsisten Okay Yang mendapati bahawa uh, Saya ulang Dapatan kajian ini adalah berbeza Dengan kajian Ismail 2001 Yang mendapati bahawa uh, Okay satu penjelasan yang mudah sabah bagi hasil kajian ini ialah jadi dia macam-macam lah. Satu penjelasan yang apa lagi? Kalau tak nak guna munasabah, kita boleh gunakan perkataan lain. Satu penjelasan yang jelas ataupun satu penjelasan yang berstruktur, hasil kajian ni menemukan. Ataupun satu penjelasan yang saintifik menunjukkan. Saintifik untuk kuantitatif lah kan. Kalau kata penjelasan penjelasan dia ada tiga penjelasan dalam bentuk structured penjelasan dalam sudut semi structured dan juga unstructured lah ha, tapi kat sini biasanya untuk orang kuanti adalah structured so structured tu boleh juga digunakan dengan perkataan scientific okay? tapi kalau kata satu penjelasan yang saintifik mestilah menjelaskan dapatan dalam bentuk deskriptif atau kuantitatif lah ha and, so kat sini cuma dalam slide ni nak menunjukkan general So you all boleh ubah suai lah Jadi tak adalah terikat dengan slide ni Malah kalau tanya saya Ni sikit sangat ni ha, Ni berapa saja contoh je Sebenarnya dalam penulisan perbincangan Ada banyak lagi ayat So sebenarnya kalau tanya saya Kita pun tak tak perlu nak bergantung Kepada buku 100% Kita boleh buat sendiri okay, Bila baca satu artikel eh, Sedapnya ayat dia dekat perbincangan ni ha, Jadi kita kumpul lah ha, Baca satu artikel Mungkin satu artikel tu ada tiga ayat Ah ha, dapat baca lagi satu artikel dapat tiga ayat. Kalau hari ni baca tiga artikel dapat dah sembilan ayat. Ah ha, sembilan sembilan ayat nak bina perbincangan kajian. Jangan buat untuk perbincangan kajian ni dalam satu artikel ada semua kan. Ha, ni ayat kita kata ayatlah, ayat lah pembinaan ayat. Ayat-ayat tulis latar belakang Ayat-ayat tulis penyataan masalah Ayat-ayat tulis literature Ada macam-macam jenis lah Ayat-ayat tulis reka bentuk Ayat-ayat tulis populasi Ayat-ayat tulis persamplan Ayat-ayat penulisan analisis data Ayat-ayat perbincangan Ayat-ayat menulis contribution, sumangan, Ayat-ayat menulis kesimpulan Jadi kita kena kumpul eh Jadi sebenarnya Lepas baca artikel ni, macam-macam kita boleh dapat. Hari tu dalam chapter 2, kita buat literature matrix. So, kita boleh ambil juga ayat-ayat dia. Supaya kita ada satu koleksi. Koleksi peribadi lah. Maksudnya, you kumpul sendiri kan. Ha. Kalau buku tu, dia dah sediakan. Tapi, dia mungkin, kita dengan dia mungkin bidang yang berbeza. Yang tu, dia punya special collection. So, kita pun boleh create special collection lah. Untuk dari segi membantu kita dari segi penulisan. Penting, penting. You dah susah payah dapatkan fakta. Tapi sayang fakta tu tak dapat diutilisekan dengan baik bila kita tidak ada sokongan ayat yang baik lah. Uh, orang kata ni ayat padu lah, copyright. Tak kisahlah apa nama dia. Tapi ini adalah contoh-contoh yang boleh guide kita dalam pembinaan satu sentence lah. Satu ayat. Okay. Okay, ada soalan uh, dekat bahagian chat. Panjang soalan ni. Uh, saya cuba nak respon sikit-sikit lah. Eh. Uh, let's say uh, one of team saya dapat daripada exploration uh, CPR lah uh, dia punya topik lah kan cardiac arrest connection tu jadi saya punya kajian menyerupai konsisten konsisten maksudnya samalah kan sama dengan kajian yang lepas uh, Okay okey uh, okey adalah untuk cardiac okey ataupun exploration okey maksudnya saya kena cari kajian yang menyokong main title ataupun setiap daripada tema yang okey dia kena kumpul macam ni lah dalam research dia ada uh, apa istilah yang paling tepat eh? dia ada beberapa komponen ha, okay. saya gunakan komponen lah kalau ada perkataan yang lebih sesuai nanti you, you boleh relate kan Okay, dalam sebuah research, katakan kajian siapa yang tanya ni, Farah kan? Okay. Uh, Farah ada buat research berkaitan dengan CPR. Saya pun ada buat kajian saya. Okay. Saya dalam komponen research, saya dalam research ada komponen tau. Ada objektif. Okay. Uh, okay. Kalau kita objektif yang sama. Okay, katalah Farah ada objektif kajian. Saya ada objektif kajian. Tapi mungkin Farah guna teori lain. Saya guna teori, teori lain. Okay. Kemudian uh, Farah ada method lain yang guna. Saya guna method yang lain. Uh, okay. Kebetulan kita objektif yang sama kan. Jadi saya da Farah dapat dapatan A. Saya dapat dapatan B. Tapi kat sini, the way Farah nak menulis sebab nak nak side sokongan itu yang mana? Kalau Farah terus nak highlight dapatan, terus pergi pada dapatan. Okay, kalau kebetulan dalam kajian ni yang sama objektif dan dapatan. Jadi Farah boleh highlight dua-dua. Merujuk, dia juga disokong oleh kajian lepas yang mana turut mengkaji, yang yang mana objektif kajiannya adalah sama dengan kajian ini mendapati dapatan scan-scan. Ha, jadi kalau objektif dia tak berapa basically basically kalau objektif mesti dapat dapatan yang dapatan tu align lah. So kalau kita tengok dapatan kita dengan dia sama, kena tengok lah kat objektif. Jangan main tengok dapatan. Kalau tengok dapatan sama tapi kajian yang berbeza something wrong pula. Kebetulan dapatan begini tapi sebenarnya objektif dia berbeza. Ha, jadi kita kena highlight kalau tanya saya pertimbangkan untuk highlight dan melihat kepada objektif dan dapatan. Okay. Tapi ada certain-certain certain juga. Contoh dekat chapter 3 kan. Walaupun dia buat kajian topik lain, dia buat lain. Kata Farah buat lain, saya buat lain. Okay. Tetapi kita punya topik dalam feel yang sama. Contohnya Farah buat kajian tentang perakaunan, Saya pun buat perakaunan. Tapi perakaunan Farah lebih pada financial monetary. Saya lebih pada costing. Okey, jadi topik yang berlainan tapi kedua-duanya adalah perakaunan. Namun begitu walaupun topik kita berbeza tapi kita gunakan method yang sama. Ha okey, katalah kita gunakan teori dulu. Ha, you pakai teori ABC, saya pun pakai teori ABC. Ha, walaupun nah, jadi kita the way kita nak menulis, beberapa kajian dalam konteks uh, pre, uh, penyelidikan perakaunan menunjukkan beberapa kajian menggunakan method atau sorry, menggunakan teori ABC. Uh, kan? Walaupun sebenarnya topik kita berbeza Tetapi kita masih lagi under umbrella Perakaunan, research uh, accountancy Tetapi kita dalam kes ni saya nak highlight teori Tak semestinya teori Dia boleh juga pada method dan sebagainya Analisis dan sebagainya uh, So uh, Farah kena Kena-kena uh, lihat, sebab tu kalau kena Ada apa kita panggil Excel literature review matrix tu, so kita dapat tahu okay uh, kalau Farah nak versus dengan saya, nak tunjukkan disokong oleh kajian lepas tu kajian saya dan Farah kena tahu apa lagi yang sama antara kajian Farah dan kajian saya. Uh, so kat situ kita dapat uh, menunjukkan creativity dalam penulisan lah uh, okay. Kita boleh highlight uh, sama. So, kita boleh bincang. Nama pun perbincangan. Jadi, kat mana Farah nak cerita dulu? Nak terus tangkap dekat dapatan ke, Ataupun nak mulakan dengan objektif? Contohlah saya buat satu ayat. Ni umum lah kan. Uh, beberapa kajian terbaru. Okay. Uh, Fazli menunjukkan dapatannya sama dengan kajian ini. Kajian ni kajian sekarang. Okay? Kajian Fazli menunjukkan terdapat beberapa elemen persamaan dengan kajian ini antaranya teori yang mana kajian kedua-dua kajian ini menggunakan teori yang sama dan juga analisis yang sama ini membuktikan bahawa kajian di Malaysia katalah Farah buat di Malaysia Farah dia buat di Malaysia saya buat kat UK ini menunjukkan kajian di Malaysia dan juga di di UK apabila menggunakan teori kajian yang sama menunjukkan dapatan yang sama juga Uh, itu itu daya kreativiti lah. Tak semestinya nak highlight teori kan. itu yang maksud saya kreativiti nak menulis tu. Uh, kan? Okay. Alright. Okay. Kalau kalau saya sentuh sikit yang bawah tu. Thematic. Okay. Thematic ni something yang um, kita susah nak kata dia fix. Yang thematic kan. Team yang kita dapat tu. So kajian lepas Uh, dia dapat tim tu. Eh, tapi makna dengan kita hampir sama. Ha, maksud istilah terma yang digunakan itu mungkin kedua-duanya buat kajian hampir sama. Eh, ataupun sama. Tetapi penemuan tematik tu berbeza. Ha, selagi mana dia memberi makna yang sama, dia boleh je. Beberapa kajian lepas juga menemukan makna yang hampir sama. Yang mana kajian lepas menjumpa kajian ini dan kajian ini menunjuk ini. Keseluruhan kajian ini menunjukkan bahawa itulah. Ha, jadi kalau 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 konsisten kan jadi contohlah saya ambil tadi kan kajian dia menyumukan tematik tu adalah uh, pemimpin pemimpin tetapi dalam kajian kita ni the way uh, jawapan daripada informants tu kita buat team kat sini bukan pemimpin uh, kita buat kat sini adalah lebih tapi dalam kumpulan yang sama dalam konteks leadership tapi kita kat sini kita buat adalah uh, management commitment uh, commitment organisasi uh, Again, dia, dia dia kita punya Tim lebih berat kat situ. Bukan nak tulis sebab uh, masa kita interview tak, tak ada yang menyebut Oh ini semua dari segi aspek kepimpinan. Tak ada siapa yang sebut. Uh, ini banyak sebut ini paling penting adalah komitmen organisasi. Yang ini pun cakap komitmen organisasi, komitmen organisasi. Jadi kita dah memilih tim kita adalah komitmen organisasi. Tetapi kajian lepas dia gunakan perkataan leader. Okey kat sinilah yang katakan dalam kualitatif dan the, the way kita nak buat perbincangan kita, kita boleh gunakan subjektif matter sebab kedua-duanya walaupun berbeza satu kepimpinan satu lagi komitmen organisasi tapi memberi makna yang sama iaitu kita perlu ada satu, seorang yang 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 dianggap sebagai ketua yang kena memastikan as elemen kepimpinan dengan juga komitmen organisasi. itu the, the way kita nak buat kreativiti dalam bentuk penulisan. Sebab tu saya katakan tadi kalau you follow pagi tadi penting orang kualitatif ni kalau nak penulis ni dia kena betul-betul faham. Dan bila dia faham, dia dapat menuliskan situ. Ha, kat sinilah menunjukkan kematangan. Okay, sebab kajian kita buat di Asia. Kajian yang buat kepimpinan tu dekat US. US memang pakai term leadership. Ha, jadi dekat Malaysia, kita lebih lebih sesuai kepada uh, commitment organisasi ataupun commitment support dan sebagainya. Ha, okay, nah, tu, itu itu bergantung kepada kita lah kekuatan kita dalam nak menulis. Mulai yang Farah eh. Ha, kalau kalau dapat jawapan saya tak kurang kurang memberangsangkan nanti boleh tanya lagi. Okey. Okey, saya sambung. Okey, uh, okay, kita sambung. Uh, kita mana pula ni kan eh? uh, okay, Kita dah tadi kan Dapatan kajian ini adalah berbeza dengan kajian Ismail okay, Kita sambung Satu penjelasan munasabah tadi pun dah okay, Yang seterusnya Adalah sukar uh, ha, Ini antara orang kata option-option yang kalau tanya saya lah bila dah menggunakan perkataan adalah sukar tu dia dah kalau tahap penulisan tu dia, dia dah sampai pertengahan lah ha, kan? dia lain sikit pada orang lain lah biasa kalau kajian biasa orang buat kajian ini mendapati kajian ini mendapati so bila dia dapat tulis macam ni adalah sukar untuk menjelaskan perkara ini tetapi ia mungkin berkaitan dengan ha, Okay Basically lah Saya kata basically lah Bukanlah katanya Guna dalam situasi lain Tak boleh guna kan Tapi kebanyakan situasi Dia akan gunakan Ayat ini Dalam situasi Dapatan kita bercanggah Atau tidak sama dengan Sebelumnya ha, Jadi kita kat sini lah Adalah sukar untuk menjelaskan perkara ini Tetapi ia mungkin berkaitan dengan Polisi kerajaan Ini kerana Kerajaan Malaysia Mengamalkan konsep penyematan Dalam konsep kerayaan. Ha, contohlah kan PM kita sekarang ni tak nak mazir buat majlis-majlis kan kerayaan. Ha, jadi kita boleh kita boleh kat sini. Okey, cuma cuma dekat sini ha, saya gunakan school of thought lah kan. Eh. School of thought adalah amalan penulisan kepada penulis ataupun bidang lah. Ada setengah researcher tak suka menggunakan perkataan mungkin. Ha, kalau tanya saya, saya okey. Tapi tengoklah dalam situational tu macam mana. Ha, kan? Sebab tu kalau dalam kualitatif mungkin tu okey. Ha, kan? Tapi orang-orang kuantitatif ni yang terlalu orang kata uh, saintifik dan juga nak dapat akurasi tu semua benda nak tepat itu uh, yang kata eh tak bolehlah guna kata mungkin mungkin. Uh, kan? uh, kalau tanya saya uh, mungkin ni kat sini bukan bukan excuse bukan ah uh, ini mungkin kot uh, ini bukan mungkin kot uh, ini nak ni kita, kita nak kita nak kita nak cakap benda tu begitu. Takut kita memandai-mandai ha, Takut kita macam mandai-mandai So saya tak ada pula Telefon PM Betul ke sebenarnya PM Kita tak nak memazir sekarang ni ha, Kan Jadi Tapi tapi kita ada literature ha, Adalah sukar untuk menjelaskan Perkara ini Tetapi ia mungkin Berkaitan dengan uh, Dasar penjimatan Dalam pembelajaran kerajaan uh, Okay Ini dapat buktikan Di mana Beberapa uh, Ini dapat dibuktikan uh, Dengan sambutan tahun baru ini Kerajaan Uh, menyarankan supaya tiada majlis dijalankan bracket Anwar 2022 ah ha, contoh ha, kan walaupun kita gunakan perkataan mungkin di situ sebab kita dalam sudut kat situ kita berasakan kita bukan dalam bidang itu tetapi kita kita ada maklumat itu dan kita boleh buat citation ha, tapi kalau kata panel kata oh, tak payahlah delete je mungkin ni memang betul kan statement ni dah ada dah dokumen dia kan ha, tak payahlah mungkin itu itu adalah selepas Proses penilaian lah Kalau kata nanti Viva Dia kata buang perkataan mungkin tu Kita buang je lah Kalau tanya saya Personally tak ada masalah ha, Ni bukan mungkin Yang saya saja buat alasan Bukan ha, Ini mungkin Dengan meletakkan perkataan mungkin tu Jadi macam semakin sedap Kita kita dapat benda tu ha, Itulah kan Jadi perkataan mungkin ni um, Kita boleh katakan Dia mempunyai definisi operasi yang berbeza lah dalam certain certain konteks. Ha. kalau tanya saya, kalau orang kualitatif mungkin ni um, dia bukan bukan alasan. Macam mana? Saya lupa kawan saya cakap macam ni. Ada satu ayat sedap tu. Di barat macam ni lah. Dia bukan satu alasan. Tetapi kita menggunakan mungkin dia sangat sesuai dengan situational di situ. Setting dia, pembinaan ayat setting tu sesuai di situ. Ha. Dia bukan boleh guna perkataan mungkin main suka-suka je guna. Ha, kan? Ha. Jadi mungkin ni Ayolah mungkin orang bahasa lebih tahulah. Ha eh tapi kalau tanya saya saya jumpa juga uh, da walau dalam kualitatif uh, sorry dalam kajian luar negara pun saya ada jumpa juga. Eh? Okay next uh, dapatan kajian ini perlu diinterpretasi ya samalah yang kita bincangkan tadi kita ada hasil uh, hasil kajian kita ada interpretasi dan kita ada dapatan kita boleh gunakan hasil kajian, kita boleh gunakan interpretasi, kita boleh gunakan dapatan. Ha, tapi kalau kita kita faham apa itu hasil kajian, kalau dalam dalam konteks kita keputusan lah ataupun result. Okay, kalau interpretasi adalah macam mana nak baca result tu. Okay. Kemudian dah selepas buat interpretasi jelas lah. Bila buat interpretasi jelas, jadi kita boleh conclude dapatan itu. Ha, jadi dapatan tu, dapatan sendiri atau finding tu sesudah buat interpretation. Kalau kata oh kita dapat analisis dapat result dapat. Buat dapat result tapi kita tak interpret result tu lagi. Ha, okay. Itu kena fahamlah lah dari segi pemahaman, dari segi konsep. Apa itu result, apa itu interpretation, apa itu finding. Ha, okay. Kalau kita nak faham adalah semua tu finding je. Ha, susah juga tu. Ha, jadi dia berbeza dalam research ni ada sedikit perbezaan kat situ. Okay. Kemudian inilah sambungan tadi. Dapatan kajian ini perlu diinterpretasikan Uh, dengan berhati-hati Dekat sini berhati-hati ni Mungkin boleh tukar perkataan lain kan Maksudnya uh, Maksudnya Kena prihatin lah Maksudnya Kena sensitif lah Maksudnya kena tengok satu persatu ha, Macam itulah kan Dengan berhati-hati Satu persatu uh, Slice by slice ha, Maksudnya sat Macam itulah ada orang guna Saya ingat supervisor saya Suka perkataan slice tu ha, Kalau kata slice by slice tu Kita mengingatkan dia lah ha, Jadi Dalam kualiti yang guna perkataan slice by slice ni Ada orang tertentu je Jarang orang kualiti gunakan perkataan slice ha, Jadi kita Kita tahu kadang-kadang bentuk penulisan ni Kadang-kadang mencerminkan individu ha, Kalau ayat macam ni Mengingatkan kepada seseorang ha, Dia memang suka gunakan ayat yang macam ni ha, Kan okay. Kemudian um, Bertentangan dengan jangkaan dapatan Okay Kajian bertentangan maksudnya berbeza lah. Bertentangan eh, sebelum tu yang atas terlepas. Okay, kajian ini penting sekurang kurangnya tiga aspek utama. Ha, kan? Kajian ini penting sekurang kurang tiga aspek utama. Okay, kalau orang kuantitatif perkara macam ni kita kurang kita elakkan lah. Kajian ini penting dari tiga aspek. Straightforward. Uh, ya, kalau kuantitatif straightforward, kajian ini menunjukkan tiga aspek utama atau kajian ini menemukan tiga elemen penting. Okay? Ha, jadi kalau kuantitatif dia lebih straight forward lah Tapi kalau dalam kualitatif sebab subjektif Subjektif ni dia tak boleh pukul rata Tengok situational So ada school of thought tak bagi Ada yang bagi ha, Tu kualitatif itu subjektif ha, Kalau kalau tanya saya kalau ikut ayat ni kualitatif okey. And Kajian ini penting sekurang-kurangnya dari tiga aspek utama ha, okay. Mententangan dengan jangkaan dapatan Ini contoh ayat yang panjang sikit lah. Tentang apa ni Bertentangan dengan jangkaan dapatan Kajian ini tidak mendapati Hubungan yang signifikan Kalau tidak kita petik je Kajian ini mendapati hubungan yang tak signifikan Jadi kita panjang sikit lah Sebab tadi peringatan atas dah straight forward kan Yang bawah kita bagi panjang sikit Bertentangan dengan jangkaan dapatan Kajian ini tidak mendapati hubungan yang signifikan Satu dapatan kajian di luar jangkaan ialah Ha, okay. Ini ada beberapa je sebenarnya. Ha, kalau ikutkan, kalau tanya saya tak cukup, tak cukup. Kena ada banyak lagi. Okay. Kenapa saya tak tulis semuanya? Okay. Sebenarnya saya pun ambil daripada buku Academic Friends Bank ni. Nanti you refer lah buku tu ada banyak contoh. Bukan hanya untuk perbincangan. Ayat-ayat ha, menulis penyataan masalah. Ayat-ayat menulis uh, research uh, reka bentuk penyelidikan. Ha, semua ada. Okay. okay. kita pergi next slide. Okay. Okey, enam perkara dalam perbincangan yang harus dilaporkan. Okey. Uh, pertama, menganalisis, mentafsir dan membincangkan. Uh, menganalisis, kata kerja dia analisis lah. Tafsir, membuat interpretasi. Uh, jadi kalau kita nak panjang, lepas kita menganalisis, kita dapat result. Lepas kita dapat result, kita buat interpretasi. Lepas buat interpretasi, dapat dapatan. Bila dapat datang, dapatan, bincangkan lah. Ha, kalau nak panjang jadi itulah. Analisis. Menemukan keputusan. Membuat interpretasi keputusan. Dapat dapatan. Membincangkan dapatan. Ha, kalau proses panjang ni lah. And, yang dapat memberi makna. Ha, Okey. Memberi makna dengan situasi lah. Kalau orang kuantitatif memberi makna dalam sudut saintifik. Kalau orang kualitatif memberi makna melalui penjelasan atau penerokaan secara mendalam dan juga terperinci mensintesiskan dan menilai hasil kajian mensintesiskan di dua keadaan juga so kalau you pernah dengar orang buat SLR biasa guna term ni kuantitatifnya sintesis kita ada kualitatifnya sintesis so kalau you buat kuanti mensintesiskan dalam konteks kuanti kalau orang kualitatif mensintesiskan dalam dalam kualitatif dan menilai hasil kajian ha, kan Alright. kemudian nombor dua, mentafsir membincangkan hasil kajian dengan mengambil sumber. Sumber ni sokonganlah dalam sebuah penyelidikan. Potensi bias dan ancaman lain dari segi aspek. Okey, dalam ni dicuba cerita dekat method. Ah maksudnya kalau okay kita nak membincangkan, nak menulis perbincangan, menulis bab perbincangan, kita kena ada tadi saya sebut kan? yang tadi kalau kita tengok ayat-ayat ni, yang konsisten, yang bercanggah, yang pertentangan, yang berbeza. Ha, itu maksudnya yang berbincang dengan merujuk kajian lepas kita menemukan ada yang sama, ada yang beza. Okey dalam konteks ni mungkin disebabkan berbeza. Itu disebabkan faktor kesahan validity, Disebabkan keboleh percayaan reliability. Dari dari segi size sample Dan juga limitasi Tapi tak terhad Dengan itu Banyak lagi Kan Kita pun dah bincang tadi Komponen-komponen Element-element Dalam literature review Komponen-komponen Dalam method Dan juga analisis Okay Yang ketiga Membincangkan Sama ada Dapatan kajian ini Menjawab Atau tak menjawab uh, Persoalan kajian Okay Jadi Yelah Kalau dalam kuantitatif uh, Kita punya objektif kajian uh, Apa ni Menentukan hubungan Antara A dan B Okay, tapi kemudian lepas tu kita dah bina hipotesis. Bila dah bina hipotesis, kita dah buat hipotesis uh, penyelidikan kita terdapat uh, hubungan yang positif dan signifikan. Ha, jadi itulah yang kita punya kita punya hipotesis kan. Sebaliknya adalah tak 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 ada tiada hubungan lah. Ha, jadi kat sini dalam kuantitatif dia lebih kepada menjawab hipotesis. Ha, kat sini, menjawab atau tidak menjawab persoalan kajian kan? Ya? Jadi termasuk dengan hipotesis. Bagi orang kualitatif, persoalan kajian lah. Sama ada menyokong atau menyangkal. Okey, cuma di sini, terma menyokong atau menyangkal itu kuantitatif. Ha, kualitatif tak adalah. Bukanlah kata tak boleh gunakan perkataan sokongan yang menyangkal, tapi tak konsisten guna yang tu. Jadi bukan wajib. Okey, orang kuali pun kena pakai menyokong dan juga menyangkal. Tak dia bebas. jadi kadang-kadang kita nak jumpa, nak tunjukkan. Kan kata istilah dalam kualitatif memperkayakan. So maksudnya apa yang yang kita dapatkan ini bukanlah something yang totally new. Okay, kajian lain juga menemukan. Tapi dia kajian lepas hanya menemukan perkara awalan atau sebahagian je. Sebahagian kecil je. So kajian ini menemu atau memperkembangkan lagi. Uh, kan? Okey, jadi contohlah kalau orang kajian lepas kita menunjukkan pada daripada teori-teori Maslow. Dalam kehidupan ni kena ada rumah, kena ada makan minum, kena ada tempat tinggal, kena ada aspek keselamatan dan sebagainya. Eh, tetapi tetapi kalau kita tengok dari sudut um, yang lain ataupun melihat pada tahun 2023 ni ada berapa perkara-perkara barulah kita perlunya ada insurans, kita perlunya ada wifi untuk internet dan juga komunikasi telefon. jadi yang tu berbeza. jadi berbeza itu kita boleh highlight lah ha, dekat sini. Tapi sebenarnya asas dia tetap perkara yang sama. Okay. Next nombor empat membuat interpretasi dengan uh, berlandaskan asas teori kerangka konseptual yang telah diperbincangkan. Okey, ini samalah. So ini melibatkan dalam chapter 2 lah kan. Kalau kita tengok tadi contoh je macam nombor 2 ni, so kita nak buat perbincangan dengan kaitkan dengan metodologi. Okey, yang nombor 3 ni kita nak pastikan perbincangan itu pastikan ada align dengan objektif, persoalan dan juga hipotesis. Okey, dan juga perlu ada penjelasan dan juga justifikasi yang meyakinkan. Okey, nombor empat ni elemen-elemen dalam literature. So dalam dalam elemen-elemen literature review kita ada teori, kita ada kerangka teori, kita ada konsep, kita ada kerangka konsep. Okey. Jadi dalam bab-bab macam ni pun kita kena bincangkan juga. Jadi apa semua elemen-elemen dalam bab dua, teori, kerangka teori, kerangka konsep tu kita nak bincangkan. Jadi apa yang dalam literature review adalah terhasil daripada kajian lepas. Okey, kita merumuskan okey merujuk kajian lepas itulah teori yang terbaik. Okey, merujuk pada beberapa kajian lepas itulah kerangka teori yang terbaik yang boleh kita bina. Berdasarkan beberapa kajian lepas terbaru yang lama dalam negara luar negara kita dapat membentukkan satu konsep dan kerangka konseptual. Itulah kerangka konseptual yang terbaik berdasarkan kajian lepas. Namun bila kita dah dapat hasil kajian, kita dah interpretasi, kita dah dapat dapatan bila kita dah menulis perbincangan. Sebenarnya dapatan yang kita peroleh daripada kajian ini dia sebenarnya ada perkembangan ataupun ada elemen-elemen baru. Ha, jadi seronok dalam penulisan perbincangan tu kita akan bincang apa yang sama, apa yang sebenarnya dah extend dan apa sebenarnya dia memeranjatkan atau menemukan sesuatu yang baharu. Ha, jadi kita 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 boleh uh, reflex balik. Ha, jadi buat perbincangan dekat bab 5 tu bukan hanya melihat pada bab 4 je. Ha, Mentang-mentang bab 4 tu keluar dapatan. Kita lupa untuk highlight kepada bab method dan juga bab literature. Ha, kan? Panjang soalan Farah ni. Ha, kan? dia saya takut nanti kalau kalau soalan-soalan panjang-panjang ni saya takut saya tak saya tertinggal uh, beberapa poin penting yang dia nak highlight kan. Uh, saya buat exploration and evaluation. Okey, saya buat exploration dan evaluation. Maksudnya penerokaan dan juga penilaian. Okey. Saya bercadang nak buat perbincangan secara naratif penceritaan. Okey, naratif tu penceritaan. Daripada satu tim ke satu tim yang saya dapat. Ini berdasarkan dapatan, you dapat tim lah. So, penceritaan tim ke tim. Okay, alright. Satu so, tim ke tim. Tapi, okay, kat sini saya lock sekejap. Okay. Okay, nak cerita tim by tim. Tetapi sebenarnya, wala bagaimanapun tim by tim. So, dalam dalam menulis perbincangan, you kena ingat satu perkara. Perbincangan kena menulis ikut fasa. Iaitu perbincangan, selesaikan dulu perbincangan untuk objektif nombor satu. Kemudian menulis perbincangan untuk objektif nombor dua. Perbincangan untuk objektif nombor tiga dan perbincangan untuk objektif nombor empat. Katakanlah you ada empat objektif. Okey, katakanlah dalam penulisan perbincangan nak tulis, eh, sorry, nombor satu perbincangan untuk menjawab ataupun nak mendiskusi untuk objektif nombor satu dan you nak gunakan keadaan naratif, itu tak ada masalah. jadi, ha, dalam dalam bab lima tu dalam bahagian perbincangan Perkara nombor satu yang you kena buat adalah by sequence kena buat penulisan perbincangan by objektif. Dalam objektif itu you nak buat penulisan dalam bentuk naratif untuk highlightkan team by team itu tak ada masalah. Boleh eh Farah eh yang tu. Okey. Kemudian saya sambung a uh, okay. dalam dalam case tu of course lah kita dapat menemukan beberapa kajian-kajian kajian lepas lah ada kebetulan yang dia buat hampir sama dengan kita So ada yang kebetulan dia ada sama Ada yang kebetulan menyangkal Kalau you buat kualitatif Saya percaya akan menemukan sesuatu perkara yang baru Ataupun yang extend juga So you boleh blend semua benda tu Diceritakan di bahagian-bahagian Mengikut sekun by objektif lah Okay uh... Okay betul Highlight lah Dia berkaitan dengan teori ke eh uh, dia berkaitan dengan tip dalam bab 2 bab 2 kan ada teori ada team uh, kan dalam bab 2 apa lagi komponen-komponen -elemen dalam bab 2 teori team kalau orang kuantita tadi kita panggil pemboleh ubah lah pemboleh ubah kontra element dimension Okay tapi jangan terhadkan bab 2 je so bagaimana pula dengan bab 3 bab 3 ada research design ada ada persampelan ada population uh, apa lagi uh, kita ada Uh, validity Kita ada reliability uh, Kena kaitkan juga tu eh, Jumlah data Lokasi kajian Itu uh, semua bagian method Okay For example nanti kalau penulisan jadi Scattered Okay Acceptable ke uh, Bercampur-campur maksudnya uh, Macam kalau setiap team Saya tu sebagian saja daripada kajian mereka Yang mesti boleh dipakai uh, Itulah Kalau Kalau you tak susun uh, By objective Nanti orang baca kat perbincangan tu jadi nampaklah satu perbincangan tentang persamaan dan perbezaan tim tu tematik itu. Tetapi akhirnya nanti orang orang penilai akan melihat mana perbincangan untuk objektif nombor satu. Okey. Alright, you nak buat mix. Bagus. Perbincangan berbentuk sintesis dan analitik bila kita blend semua benda. Tapi memang ada sequence. kita go through lah. Okay, ini sekarang ni penulisan perbincangan untuk objektif nombor satu. Katalah you nak tulis lima muka surat. So dalam lima muka surat tu you go by sequence dulu. Okey, pertama kita nak buat perbincangan untuk uh, objektif nombor satu first thing first kita nak start dari segi uh, bersifat objektif dia. Uh, jadi kita ceritalah topik tentang ni bukan kita seorang saja kaji, ada juga beberapa kajian yang ada. Kemudian Stop based pada objektif kita go through pada chapter 2 iaitu teori. So ceritalah bahawa kajian ini Uh, dalam menunjuk pada kajian lepas Ada yang gunakan teori ni Ada gunakan teori tu Okay then Kita go to the team Ada Dapat ada yang uh, Sorry Kalau tak guna team pun Kita hold dulu Kita pergi method Ada yang gunakan uh, Research strategy case study Ada yang guna phenomenology uh, Ada yang guna etnografi dan sebagainya Kemudian Menemukan team So ada kajian lepas Menemukan team scan Kita menemukan team scan So kita discuss lah Apa yang sama Ada yang berbeza dan sebagainya kalau tanya saya tak ada masalah. Selagi mana you ikut susunan macam tu kita boleh ikut follow. Sebab orang akan faham kita punya perbincangan memang kena ikut research sequence. Ha, macam tu lah. Okay, dalam research sequence kita ada bab 1, bab 2, bab 3, bab 4, bab 5. So kita ikut research sequence by objektif. Objektif nombor 1, objektif nombor 2, objektif nombor 3, objektif nombor 4 macam tu. Dia scattered lah Dia scattered is something like Macam Uh, kalau terlalu patternate kalau terlalu patternate dalam kualitatif pun tak best you pun nak buat naratif kan penceritaan cuma patternate tu by sequence patternate cuma by sequence je the way you nak cerita penceritaan dengan kaedah di objektif nombor satu penceritaan untuk objektif nombor dua tu bagi saya subjektif ada uh, boleh ada demika kat situ tak semestinya kena kena everything kena ada standardized ataupun by pattern uh, tapi untuk untuk penulisan memang kena patternate Uh, supaya orang boleh paham orang oh, dia dah dia relatekan dengan chapter 1 dia relatekan dengan chapter 2 dia relatekan dengan chapter 3 dia relate dengan chapter 4 dan dia relate pula dengan contribution so kita boleh dapat benda tapi kaedah nak menulis Itu uh, tu creativity lah Itu uh, tu creativity lah so dalam kualitatif yang penting makna sampai penjelasan itu mendalam terperinci dan orang akan dapat kefahaman dengan dengan baik okey yang tu dapat Farah eh dia kalau nak menjelaskan dalam kualitatif ni kena detail lah ha, kan? ha, eh? Kan? detail benda tu. jadi logik di sini okay? um, kalau kalau dalam kualitatif kita kita, kita yang melalui fasa itu kan? jadi you yang interview okay? kita lah yang observation okay? dalam nak menyampaikan satu perkara atau satu maklumat tu kadang-kadang dramatik penulisan itu dia tak boleh terus cerita di peringkat awal ha, kan kadang-kadang kita sedap nak cerita untuk objektif ni kita kena start tengah dulu ha, ada yang start belakang dulu ha, dia macam tu lah jadi dalam kualitatif bagi saya dibenarkan tu subjektif ada kalau macam case study tak boleh case study ni beza sikitlah. lah Case study ni dia memang mirip. Dia kan dua alam sikit. Dia samalah dengan kajian tindakan. Dia dua alam sikit. So dia agak sequen dengan patternik. Banyak banyak benda. Ha, tapi untuk uh, contohlah kan. Bila kita nak faham sesuatu perkara. Lagilah perkara itu bukan subjek matematik lah. Dia bukan matematik lah. Eh? Dia bukan subjek matematik. Dia nak faham dalam konsep uh, persekitaran. Ataupun environmental. Ataupun nak faham behavior. Uh, ha, kan? Kan? Jadi kalau kita nak faham, kalau contoh dalam perniagaan, nak faham tentang customer. So macam mana kita nak menilai customer itu baik ataupun tak baik. Kan? So melalui naratif penceritaan. Adakah customer itu yang yang selalu membeli, kerap membeli, kita definasikan dia adalah pelanggan yang baik. Terus ayat pertama, pelanggan yang yang kerap membeli produk merupakan pelanggan yang baik. Kan? Dia tengok situasional. So ada yang kadang-kadang pelanggan ni dia tak selalu membeli. Tapi dia selalu menghargai. Ha, Dia selalu positif. Dia, dia mouth to mouth. Dia galakkan kawan-kawan dia pakai produk tu. Pakai pakai brand ni. Okay? Dia ada loyalty. Dia ada kesetiaan. Walaupun dia jarang beli. Tapi 3 tahun sekali dia beli. Dia pakai brand dan produk yang sama. Okay. jadi bila kita dapat semua input tu nak cerita tentang customer satisfaction contohnya, kita tak tahu nak kat mana, macam lah, kat mana team yang kita nak mulakan. Nak cerita tentang banyak beli ke? Nak cerita tentang dia setia ke? Nak ceritakan tentang dia, dia apa? Di, ibarat macam dia, dia support kita lah sebab dia bagi mouth to mouth ke? So dekat situ, saya setuju dengan Farah. Eh, dari segi dari segi naratif paling sesuai. Tapi dia secara subjektif kita tak boleh tak boleh nak cerita yang mana dulu ikut kesesuaian. Tapi kalau kuantitatif, ya ingat eh kalau kuantitatif dalam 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 penulisan kita kita pecah by factor. Biasanya independent variable ada 5 contohnya. Ada A, ada B, ada C atau D atau E. Tak boleh cerita berterabur. Dia kena cerita A dulu. Ha dia kena cerita uh, pemboleh ubah A dulu baru cerita pemboleh ubah B, pemboleh ubah C, D dengan E. Ha itu kuanti tapi tidak dengan kualitatif. Ha, eh? Okay. Next kita sambung. Okay. Kemudian um, kita ambil nombor lima eh. Membuat kesimpulan khusus berdasarkan interpretasi kajian serta menggunakan persamaan atau perbezaan kajian-kajian okay, sebelumnya dan membincangkan perkara yang menyokong dan kita boleh menjelaskan dan buat kesimpulan. Okey, uh, Bahagian yang yang kalau saya lah, kalau saya nak baca cepat dia punya tesis, kalau se semua perkara, especially dekat perbincangan, saya baca dua peringan terakhir. Kan, kan you kan ada sub-sub topik kan. Ha, kita ada sub topik 3.1, 3.11. Katalah kita ambil sub topik 3.11 kan. Dia tulis panjang kan. Saya akan baca peringatan terakhir. Tengoklah kalau pendek peringatan terakhir. Kalau panjang saya baca dua peringatan terakhir. So saya nak tahu macam mana keadaan penulis you menyimpulkan. Sebanyak apa sahaja yang kita tulis, peringatan terakhir tu untuk apa? Kita tak boleh mati macam tu je. Kita kena add satu lagi paragraf dan kita akan buat rumusan. Kalau saya nak cepat memang saya baca rumusan lah. Ha, jadi dekat rumusan tu kalau senang nak cepat dapat lah. Okay, clear. Baca rumusan ni. Okay, dapat. Okay, dapat. Okay, dapat. Ha, lepas tu kalau ada masa lagi baru kita baca detail lah. Ha, kan? Cuma saya risau sikit orang kualitatif lah. Ha, kualitatif ni susah. Termis satu perenggan je kerana tak dapat flow dia. Ha, tu yang nak, bila dapat tesis kuali dah lah panjang. Dah lah banyak muka surat dia. Kemudian tak boleh nak skip. Kalau kuantitatif cukup senang baca tesis. Dah ada dah kawasan-kawasan kemalangan. Dah boleh dah. Rasa-rasa dia dah buat silap kat sini. Baca buat satu pun dah boleh agak dah silap kat mana. Silap kat mana. So senang je detect error tu. Ha, kan? Okay. Perkara yang seterusnya nombor enam. Mengiktiraf limitasi. limitasi adalah kekurangan lah. yang kita tak kita tak mampu nak buat. Kita ada kekangan nak buat. Kan? Okay? dengan mengemukakan penjelasan alternatif bagi dapatan kajian dan membincangkan kesahan kajian tersebut. Okey. Walaupun jelah walaupun kita membuat satu kajian yang ringkas ataupun sedikit tetapi telah disahkan. jadi itulah katanya kajian. Kalau tanya saya, oh boleh ke sampai level PhD ke yang ni kan? Selagi mana perkara itu melalui proses yang betul dan melalui fasa kesahan, bagi saya dia dah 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 untuk satu kajian itu. So kalau tanya saya secara personally orang kata PhD tak boleh lah buat simple analisis diploma pun macam ni Saya kurang setuju ha, Kurang setuju Bagi saya darjah kompleks itu bukan terletak pada analisis Dan analisis itu pun ada banyak ada banyak fasa dia Kalau orang diploma buat regression mungkin dia pakai 4 step je Okay kalau master dia buat regression mungkin dia pakai 10 step je Tapi kalau PhD nak buat regression kena pakai 19 step Ha, itu membezakan. Itu membezakan aras dia. Ha, kalau tanya saya, okay dia ada recreation, aras, diploma. Ada recreation, sebenarnya tak boleh cerita pasal recreation, aras sebenarnya tapi kita kata dari segi easy atau simple sampai kompleks. So PhD kena kompleks lah. Ha, PhD kena kompleks. Okay. Ini kita nak bincangkan sedikit lah bila kita dah faham tentang perbincangan tu saya nak saya nak highlightkan tentang Uh, last sekali kita keluarkan output lah Okay Kalau kita tengok Kita nak bezakan tujuan Keputusan Nama produk dengan bab Okay apa yang kita buat Dalam bab 5 ni Kita membincangkan Potensi kemanfaatan uh, Kajian yang dicadangkan Okay potensi Keyword kat sini adalah Potensi kemanfaatan Nama lain Potensi sumbangan kajian Potensi Uh, dapatan kajian. Okey, ni potensi lah prediktif. Jadi masuk prediktif ataupun expected uh, jangkaan. Okey. So apa produk dia? Apa produk dia? Produk dia nak dapatkan satu kemanfaatan yang dijangka. Maksudnya uh, dapatan atau sumbangan yang dijangkakan daripada kajian ini uh, dapat hasilkan beri manfaat kepada pihak-pihak tertentu atau pihak kepentingan. Kat mana kita tulis benda-benda jangkaan, potensi duduk dekat signifikan kajian bab satu Okay Mengumpul data ha, Jadi data tu Produk dia banyak lah Macam-macam data kan Raw material Ataupun satu timbunan data So kita nak kena pecah pukal data itu Sehingga data itu Boleh digunakan untuk analisis Untuk spesifik objektif kajian ha, Jadi benda tu dekat bab tiga Ha, cerita strategi pengumpulan data, data pun nak pakai macam mana nak dapat gunakan teknik persamplan yang betul dan sebagainya. Ha, itu cerita tentang aspek strategi, apa nak guna data apa, strategi pengumpulan data itu dekat bab tiga. Okay, kemudian menganalisis data. Okey, menganalisis data ni yang bila kata sebut produk dia adalah data yang diringkaskan, data yang telah disusun, dan ya, dikaitkan dengan satu sama lain. Cuma dekat sini dia tulis dekat bab 4. Okey, saya kena timbulkan sikit. Menganalisis data ni ada dua, ada pre dengan real. Okey, yang pre macam pilot study tu dekat bab 3. Jadi untuk menganalisis data ni ada dua bahagianlah. Di bab 3 sedikit di bab 3 dan selebih dan keseluruhannya di bab bab 4. Okay, membincangkan dan mentafsirkan hasil kajian. Okay, ataupun hasil kajian diinterpretasikan, dapatan dan seterusnya dibincangkan. Ha, jadi hasil kajian yang mempunyai makna yang lebih luas ha, itu duduk-dekat bab lima lah dalam chapter ataupun dalam bab perbincangan dan kesimpulan. Okay, ni ungkapan khusus dalam bab analisis dan perbincangan lah. Ha, ini bila kita dah cover macam-macam kan jadi kita back to track lah jadi kita jangan dah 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 makin lama makin banyak kita belajar makin confused lah pula kan jadi kita nak buat summary dekat sini so ringkasan kajian ringkasan tentang kandungan penting bab 1, 2 dan 3 ringkasan hasil kajian ataupun summary of research result ringkasan tentang hasil kajian dalam bab 4 hasil kajian hasil ada uh, anis, hasil analisis data dalam bab 4 masih lagi bab 4 lah. Okey, dapatan kajian, interpretasi yang dibuat, tak ada hasil kajian dipaparkan dalam bab 4. Maksudnya lepas buat interpretasi kita dapat dapatan kajian. Mula-mula kita dapat hasil kajian. Lepas dapat, dapat hasil kajian kita buat interpretasi kajian. Okey. Kemudian barulah kita dapat dapatan kajian, yang terakhir kita buat perbincangan. Ah, ha, itu selepas buat interpretasi kemudian anda dapat dapatan. okey. So kita dapat membincangkan bagaimana menjawab objektif dan juga persoalan kajian mahupun hipotesis kajian. Okey, Ini 11 spesifikasi penting dalam perbincangan. Ha, okay. Yang ini saya baca lah. Ya. Sebenarnya 11 perkara ini dah diperbincangkan tadi. Ha, okay. Jadi kita rumuskan bagian pengenalan adalah ringkas dan jelas. Ha, iaitu perbincangan lah ha, Kalau kita mulakan 5 5.1 lah Ringkasan hasil kajian adalah padu dan jelas Dapat je keputusan Kita buat summary Perbezaan antara hasil kajian dan dapat kajian adalah Jadi Dapatan kajian adalah selepas interpretasi Interpretasi hasil kajian adalah jelas dan terperinci. Maksudnya apa result yang kita dapat, kita buat interpretasi dengan betul. Hasil kajian ditafsirkan dengan mengambil kira kajian lepas. Okay. Interpretasi dibuat mengambil kira limitasi. Interpretasi dibuat mengambil kira tentang... Uh, sorry, interpretasi dibuat berpandukan persoalan dan juga hipotesis kajian. Interpretasi dia buat dengan sistematik Ada sebenarnya nak interpret pun ada panduan dia Dia ada school Dia ada cut off Dia school of thought dia okay. Pastikan dia sistematik, logik dan meyakinkan Kemudian buat perbincangan dalam penjelasan alternatif Terhadap uh, Dapatan kajian kita Perbincangan pandangan khusus dan meyakinkan uh, Dapat dibentuk bagi setiap hasil kajian Perbincangan perbezaan antara dapatan kajian dan kesimpulan kajian adalah jelas Jadi ini memang kena Kena tahulah kalau kita buat perbincangan, okay, dia cerita macam ni eh. Kalau dalam chapter lima outline ni macam ni. Dalam bab lima kita akan buat lima perpuluhan satu pengenalan, okay, lima perpuluhan dua perbincangan. Ha, so nanti adalah lima. 5.22. dua satu, lima. dua dua, paling tidak pun dia mesti ada lima. Point dua satu, lima uh, 2.1 untuk perbincangan objektif nombor 1 5.22 perbincangan untuk objektif nombor 2 5.23 perbincangan untuk objektif no. 3 5.2.4 untuk perbincangan objektif nombor 4 Okey, kemudian pergilah 5.3. 5.3 pergi rumusan kajian. Ha, rumusan kajian. Kita buat rumusan kajian lah. Okey, kemudian 5.4 sumbangan kajian atau research contribution. Okey, Ha, kemudian 5.5 adalah kita punya suggestion lah. Cadangan kita kepada uh, penyelidik akan datang, cadangan kepada practitioner. Okey, yang terakhir sekali 5.6 kesimpulan. Ha, jadi flow chapter 5 tu begitu. Ha, and, Okay, kemudian uh, dah selesai sebelas ni kita nak pergi pada kesimpulan. Uh, kita nak masuk kepada kesimpulan kajian. So, bila dah selesai 52 kesimpulan tu, kita nak buat kesimpulan kajian. Perkara pertama dalam kesimpulan kajian adalah buat rumusan kajian. Biasanya orang suka buat rumusan kajian tu buat table. Okey kita nak cover beberapa perkara asas dulu dalam bab kesimpulan. Sekarang ni kita masuk topik yang terakhirlah, kan. Sebenarnya nak bincang sebenarnya bab perbincangan kesimpulan ni tak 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 adalah banyak tapi ada beberapa perkara penting yang kita nak highlight. Okey. Ah mengaitkan kajian dengan objektif kajian, literatur sedia ada uh, metodologi dan analisis. Bila buat rumusan kajian ni jangan lupa bab satu, bab dua, bab tiga. Ha, jadi kena kaitkan dengan objektif, literature, metodologi dan analisis. Membabitkan inference dan perkara berkaitan yang dibuat berdasarkan hasil kajian. Apa saja yang saling hubungan. Associate. Inference tu macam associate lah. Eh, yang berkaitan, yang balik berhubung antara kajian kita boleh rumuskan juga. Setiap kesimpulan, pekaji perlu nyatakan dengan ringkas hasil kajian objektif literature dan metodologi. Okey, melibatkan aspek uh, masalah uh, ataupun masalah. Ini penyataan masalah lah. Melibatkan aspek penyataan masalah, objektif, teori, kerangka konseptual, amalan uh, reka bentuk, metodologi dan analisis kajian. Nah, ini rumusan kesimpulan kajian. Okey, kemudian sumbangan dan implikasi. Uh, ada yang guna implikasi, ada gunakan sumbangan kajian. Lately banyak orang gunakan sumbangan lah. Ha, jadi penilaian tentang kekuatan kelemahan kajian, perbincangan sumbangan dari sudut teori, method, empirical dan practical yang berkaitan dengan topik yang dikaji, ha, perkembangan idea yang signifikan atau kepentingan kajian yang dibincangkan dan sebagainya. Okay. Saya suka cerita tentang sumbangan kajian tu kalau ikut di Malaysia kan, lately. Sebab saya, saya cadangkan begini sebab di kalangan pensyarah, kami kalau dibuat penyelidikan, dia suka cerita sumbangan tu dari segi lima perspektif atau disebut impak. Okey, yang pertama adalah sumbangan dari sudut uh, teoritikal. Teori lah, teoritikal tu menunjuk kepada semua yang berkaitan dengan teori pemilihan, uh, dari segi aspek pemulih ubah, dari segi perbinaan konseptual, uh, itu dari segi aspek teoritikal. Yang kedua, sumbangan dalam bentuk metodologi. Uh, dalam kajian ni, metodologi biasanya di-pair sekali dengan analisis. Bab tiga. So, apa membezakan method kita dengan method-method kajian lepas? Dia guna tu kita guna ni. Begitu juga dengan analisis. Jadi kita ada sumbangan dari sudut metodologi. Kajian ini telah menggunakan method yang berbeza sehingganya dapat menemukanlah dapatan. Jadi dia ada memberi sumbangan dari sudut metodologi. Yang ketiga dari sudut empiricals empirical ni maksudnya dapatan kajian ini maksudnya kalau ada empat objektif keempat-empat dapatan merujuk pada empat-empat objektif itu dia panggil sumbangan dari sudut empirical so kita ringkaskan apa saja dapatan untuk setiap objektif itu dia panggil sebagai sumbangan dalam sudut empirical yang last sekali adalah praktikal siapa yang dapat manfaat kepada kajian ini so praktikal tu pecah kepada lima lah saya bincangkan tadi so yang pertama kepada penyelidik Academician ha, lah ha, kepada Academician. Ha, yang kedua yang dapat manfaat adalah practitioner orang-orang ha, industri yang dapat manfaat. Kemudian adalah governments ha, orang yang terlibat dengan membuat dasar buat polisi polisi maker iaitu kerajaan. Yang keempat adalah kepada consultant ha, orang yang terlibat. Kadang-kadang consultant ni ex lecturer, orang Academician, ex orang practitioner, kadang ex pekerja kerajaan. Ha, dia ada perunding. Uh, consultant. Yang terakhir adalah persekitaran. Ini barulah. Uh, dari segi Dia je memberi impak kepada praktikal, ada satu yang kelima iaitu dari segi persekitaran. Uh, so sekarang ni banyak yang highlight dengan SDG semanya. Sebab tu yang muncul persekitaran tu. Okay dan last sekali cadangan-cadangan untuk uh, aspek kajian lepas. Cadanglah dari sudut aspek teori, apa cadangan untuk explore teori-teori lain? Apa teori itu? Uh, nak cadangkan apa pemboleh ubah lain dan uh, sebagainya. So nak cadangkan aspek meteorologi Guna reka bentuk yang lain ke eh, Nak gunakan uh, apa ni, uh, Sampling dan populasi yang berbeza Lokasi yang berbeza dan sebagainya okay. Cadangan dari sudut empirical ni uh, Ni subjektif lah Tak ada pun tak apa sebenarnya uh, Kalau dari sudut practical ni uh, Boleh juga lah cadang Sebab kadang-kadang kita punya kajian Tak dapat menyumbang Sebab kita tak go through pada community So kita mencadangkan Supaya cadangkan kadang kajian datang Aa, boleh buat satu penyelidikan yang ahli nanti dapat menyumbang kepada Community ha, Tapi cadangan yang paling strong sekali adalah Theoretical dengan metodologi Dapat cerita dua ni pun best dah Cadangan saya dari sudut aspek Theoretical dan juga metodologi Biasanya method ada N Methodological and analysis Dia pair berdua Biasanya Theoretical Dan metodologi dan analisis Bila sebut metodologi Dia termasuk sekali dengan analisis Okey kemudian Uh, Bahagian-bahagian uh, yang secara khusus yang ada dalam bab kesimpulan ni lah. Okey, sumbangan kepada aspek uh, teori, metodologi dan analisis. Uh, sumbangan dari segi aspek aplikasi, modifikasi, inisiatif baru, teori, method, analisis, uh, itu kategori uh, sumbangan dari segi teori dan metodologi. Saya cerita dah tadi kan. Okey, kemudian dari sudut sumbangan empirikal dan praktikal, maksudnya dapatan kajian dan juga siapa yang dapat manfaat. Ha, jadi setiap kepada objektif kajian kita tu dapat untuk setiap objektif tu dari sudut sumbangan empirikal lah. Okay, kalau dari sudut praktikal, siapa yang dapat manfaat ha, kepada penyelidik, kepada industri, kepada government, konsultan dan juga persekitaran. Okay, lepas itu kita akan buat suggestion cadangan. Ha, jadi cadangan tadi lah, eh. cadangan dari sudut aspek teoritikal, metodologi. Kemudian kita ada uh, summary ataupun penutup. Okey, 13 spesifikasi dalam bab kesimpulan ini. Ada ha, ada 13 spek. Tadi kita ada berapa? Yang tadi kalau ingat mula-mula tadi kalau cerita perbincangan kita ada 29. Ah ha, kan? Sebelum kita break tadi tengah hari. So untuk kesimpulan ni kita ada ada 13. Okey, kesimpulan kajian adalah jelas dan relevan. Okey. Kesimpulan kajian adalah lebih luas dan umum daripada hasil kajian. Okey. Kesimpulan kajian disusun secara koherent ha, sama juga kesimpulan pun kena ikut sequence lah eh coherent dan logical kesimpulan kajian terbit secara logik daripada hasil kajian kesimpulan kajian disokong oleh bukti yang dikemukakan bila sebut kesimpulan ni okey kena uh, dia ada dua keadaan eh bila sebut kesimpulan ni dia boleh jadi bab kesimpulan jadi bila bab kesimpulan dia boleh align kan juga dengan perbincangan tadi okey Uh, Everything uh, ada yang berkaitan dengan dapatan dan juga perbincangan Perlu ada pembuktian, ada citation uh, Sumbangan, uh, yang pertama kesimpulan Kita buat summary tadi kan, ringkasan kajian uh, Yang sebab tu dalam bab -bab kesimpulan ni Ada ringkasan penyelidikan atau ringkasan kajian Yang kedua adalah sumbangan kajian Yang ketiga cadangan kajian uh, Jadi sumbangan kat situ sumbangan yang logik Okay, sumbangan yang selari dengan hasil kajian Ha, sumbangan ada teori, ada method, ada empirical, jelas dan relevan. Sumbangan yang secara praktikal, ada semua lah. Ha, bila sebut sumbangan tu ada empat kan. Theoretical, methodological, empirical dan juga praktikal. Kita pergi pada cadangan. Cadangan adalah cadangan kajian lanjut. Pastikan dia adalah relevan dan jelas. Kajian cadangan, eh, cadangan kajian membabitkan tindakan yang boleh dilaksanakan. Pastikan cadangan kita satu perkara yang dicadangkan itu adalah baik, Uh, Structure Dalam kata lain Structure tu Boleh menjadi guide Untuk Apa Next researcher boleh buat Untuk menjalankan penyelidikan ha, tu maksud dia And So boleh buat extension Dan kita bagi guide Macam mana dia nak Boleh menjalankan Next study Okay Cadangan juga Dari segi kesinambungan Dari segi perkembangan lah ha, Jadi boleh ada tambahan Apa-apa nak, nak, nak tambah Nak gabung nak lebih lengkap, nak lebih komprehensif. Itu juga cadangan untuk net researcher. Okey, yang bahagian terakhir, Bagian kesimpulan atau penutup, ditulis dengan baik, ringkas, pendek, tepat dan jelas. Okey, bab lima sama macam tadi juga kita nak tengok dari segi produk dan juga lokasi dari sudut chapter mensintesiskan dan menyimpulkan hasil kajian ke dalam satu bentuk penyataan yang bersifat umum hasil kajian yang mempunyai makna yang lebih luas kerana menyelibatkan keseluruhan semua itu tu so duduk dekat bab kesimpulan lah memang bab lima lah kesimpulan bahagian kesimpulan ni bab lima mencadangkan kegunaan hasil kajian uh, kepada teori metodologi dan analisis uh, ini dari segi sumangan lah dari segi sumangan dalam bentuk teoretikal mencadangkan kegunaan hasil kajian dan juga practitioner cadangkan function atau kegunaan hasil kajian kepada pengamal industri itu sumbangan dari sudut kalau kita sumbangan dari sudut praktikal lah sumbangan dari sudut praktikal kepada pengamal industri mencadangkan kajian lanjut berdasarkan hasil kajian ini cadangan lah cadangan dan bagian so what's next apa lagi topik yang boleh dilaksanakan oleh next researcher Okay, selesai dah. Okay, so ada soalan nak tanya. Ha, jadi bab lima, kita saya buat conclusion. Dari segi outline, ada tiga. Mulakan dengan ringkasan kajian. Kemudian ada sumbangan kajian. Okay, sebelum tu, ringkasan kajian merujukkan kepada semua bahagian. Yang pertama, ringkasan bab satu, bab dua, bab tiga dan termasuk dengan bab analisis iaitu dapatan. Kemudian masuk dekat 5.3 sumbangan kajian pecah pada 4 sumbangan dari sudut teoritikal, dari sudut methodological, empirical dengan praktikal. So, praktikal tu boleh dikembangkan lagi kan eh, jadi manfaat kepada uh, academician, governments, uh, practitioner atau industri, community. Okey, dan juga satu, satu persekitaran yang terakhir. Kemudian last sekali cadangan, cadangan yang sesuai kat sini perlu ada cadangan melibatkan theoretical dan methodological and analysis. Okay. Alright. Ada soalan? Uh, sebelum Kang jadi Kang, saya cuba nak tunjukkan outline. Outline dalam bab lima. Ha, uh, macam biasalah kan cohort ni, last kali nanti saya akan tunjuklah outline. Macam mana penulisan uh, dalam sebuah tesis outline bab lima macam mana. Uh, okay. Dengan ada masa ni saya buka soalan lah jika ada soalan. Okay. Eh? Tak dapat saya stop share eh. Saya nak saya nak saya nak buka uh, template tu. Sekejap eh. Bentar eh. Tengok template ni. Okey sebentar eh ya, saya tengok ni sebentar dia ambil masa sikit nak buka saya punya Microsoft Word ni dah eh Okey, jap eh. Saya share jap. Saya saya buka semua sebab dia melibatkan banyak banyak template ni. Saya cuba buka semua ni tu senang-senang tunjuk sebentar eh. Okay. Ada, dua, ada dua file yang saya buka. Ya. Bandingkan saya share. Termasuk dengan appendix lah. Saya akan tunjuk dengan appendix sekali. Sebab ni dah kira okay, dah Dah terakhir kan okay. Sebelum kita masuk uh, Ada topik esok Esok dah masuk persediaan uh, Di Okay Okay alright Kita bincang ada beberapa Template outline uh, Dekat sini kan Kalau Sekejap kan eh. Kalau ada tak yang Kadang-kadang every cohort tu ada yang Update update apa Update punya version uh, nak buka semua supaya ada yang tak tertinggal nanti Okay all right jap eh share okay Boleh nampak tak sekarang ni? Saya ada share. Okey nampak dah kan? Saya besarkan. Okey okay, kita nak bincang sikit lah kan kita ada beberapa template kat sini nak bincang. Okey, uh, kalau ada persoalan boleh boleh tak boleh tanya. Okey. Alright, ini cadangan uh, cadangan uh, uh, outline dalam dalam penulisan bab 4 sebab ada setengah uh, universiti dia bab 4 analisis saja. Saya ada banyak option jangan risau saya akan ada, akan akan prepare beberapa option kat sini. Okey yang pertama adalah analisis uh, outline uh, checklist lah saya panggil dia checklist lah okey. So bila kita nak prepare penulisan bab 4 so kita ada kita mulakan dengan 4.1 introduction lah. So biasanya introduction tak ada sub-sub section lah kan eh? kita ada introduction je satu perenggan saja kita tulis. Okay, kemudian 4.2 ni ada demografi dia lah. Uh, so demografi tu boleh cerita lah. Kan? Tapi kalau nak cerita 4.21, 4.422 boleh. Tak ada masalah. Kan? Bukanlah kita menghalang nak buat 4.21 tu boleh. Tak ada masalah. Kan? Buat demografi untuk profil. Okay? So kadang-kadang cerita -kadang kan latar belakang kita punya responden ataupun participant atau informants. Okey, kadang-kadang kita ada buat 4.3 dan untuk buat preliminary analysis. Ha ada yang kita nak laporkan buat analisis awalan kan. Ha jadi if any, tak ada pun tak apa. Ha jadi kebanyakan kajian tak ada. Kalau ikutkan kat Malaysia ni saya ingat 10% je kot. Ha 90% ataupun tak sampai pun 10% yang buat uh, preliminary analysis ni. Ha uh, buat kajian awalan. Ha uh, jadi kajian-kajian awalan ini dibuat uh, di peringkat awal. Ha uh, buat preliminary analysis if any lah. Okay, kemudian analisis result uh, of the study lah. So analisis ni maksudnya hasil ke, hasil kajian ataupun keputusan daripada objektif nombor satu, uh, research question nombor satu. Uh, okay, jadi kita buatlah dapat apa? Dapat daripada analisis kita buat uh, result kan? Uh, dapat dapat penemuan hasil kajian. Kemudian kita buat interpretation lah. Uh, jadi yang tu adalah analisis result of the study lah. Okey, kemudian kita go through lah OJT nombor 1, OJT nombor 2, OJT nombor 3, OJT nombor empat. kemudian kita buat conclusion. Ha ini yang ni outline bagi mereka yang ada empat bab empat cuma analisis saja. Ha ni kalau macam dekat universiti saya UPSI memang analisis saja. Ah bab 4, 4 tu adalah analisis sajalah. Ha jadi kat sini saya tambah lah analisis from analisis dapat result, lepas tu kita buat result interpretation Kemudian kita dapat dapatan lah. Finding lah. Ha, sekejap eh. Okay, ke last. Uh, kita dapat atau end lah. Ataupun koma lah. Finding. Last kali dapat finding. Uh, dalam the way nak menulis tu lah. Uh, ke last kali kita dapat finding lah. Okay. Itu conclusion. Okay, tak apa tengok. Lepas lepas tengok semua ni baru kita bincang. Eh? Okay, ini yang pertama. Uh, ini maksudnya bab empat dia cuma analisis saja. Uh, dia, dia tak ada. Dia cuma analisis je. Okay, saya stop. Saya nak tunjuk yang mana uh, Bab empat dia ada dua Analisis dan perbincangan ha, Bagaimana pula rupa outline Bab empat bila dia ada perbincangan okay. Sebentar eh Dah banyak sangat file buka ni Nak kena double check Okay yang ni Dapat eh, saya dah ni. Okay, saya besarkan sikit. Okay, dia apa yang saya letak kat sini boleh tukar nama terma dia. Okay, sekarang ni yang mana chapter 4 dia ada analisis dan discussion. Ha, uh, ada setengah universiti, buat 4 dia uh, analisis dan dapatan. Eh, sorry, analisis dan perbincangan. Ataupun analisis and discussion. Uh, okay, jadi sama je macam tadi eh cuma saya tambah dekat 4.5 ah 4.5 maksudnya kita nak buat perbincangan merujuk pada objective discussion of the study ataupun discussion based on the objective ataupun cakap discussion dia discussion of this research ke discussion of this study ke so kita akan buat discussion satu-satulah discussion untuk objective nombor 1 discussion untuk objective nombor 2 discussion untuk nombor 3 untuk nombor 4 mungkin ada pecahan-pecahan sub topik lagilah alah uh, lepas tu baru kita buat conclusion. Ini namanya konklusi untuk bab analisis dan perbincangan. Okey, saya lupa nak cerita dua kolom ni. So dua kolom ni ah uh, and boleh buat boleh buat latih dah ke belum kan eh, dah ke belum ataupun nak buat monitoring by percentage kan introduction dah siap 100% uh, jadi kat sini untuk monitoring uh, self monitoring kita boleh update lah bahagian ni dah buat ke belum okey uh, kalau macam dekat 4.4 tu boleh buat lagi line by line lah supaya kita boleh monitor progress objective by objective Okay, lepas tu, kemudian dah tulis lah berapa total of page kan. Introduction satu, demografi berapa muka So, kita boleh monitor lah. Ha, jadi kita boleh dapat total up lah berapa jumlah muka surat yang kita tulis dekat bab empat. Ha, ni lebih kurang dua uh, dalam satulah. Boleh bina outline dan juga boleh buat checklist. Ha, okay. Ada soalan? Bagi, bagi, bagi. Saya tak upload lagi. Saya belum. Yang ni saya belum masuk lagi dalam Google Drive tu. Ha, ada. Okay. Jadi kita ada dua situational. Kalau bab empat cuma ada analisis sampai 4.4 je. Jadi 4.5 ni tak adalah Tapi tetap ada conclusion lah Tapi kalau analisis dan perbincangan Dia jadi macam ni Okay Alright Saya stop share Jadi saya nak cerita bab 5 pula So untuk bab 5 adalah kesimpulan Jadi kesimpulan ada dua juga Ada yang buat perbincangan dan kesimpulan Ada kesimpulan dia Okay uh, Saya nak buka ni dulu uh, Okay ni Okay ni kalau ada dua-dua dia punya bab lima macam kat universiti saya lah. Kita discussion and conclusion. Ha, saya besarkan. Ha, so ni bab lima lah. Discussion and conclusion. Okay. So kita start dengan 5.1 adalah introduction. Uh, ha, lepas tu kita buat objective discussion of the study ataupun nama lain discussion ke ha, research discussion ke Ah ha, ini nama dia tak semestinya ikut yang ni kan. Eh? Ha, kemudian kita cerita lah perbincangan merujuk pada setiap objektif. Kemudian kita mulakan summary of research. Biasanya bab kesimpulan akan mulakan dengan summary of research. Kemudian kita cerita tentang contribution. Okay. kemudian cerita limitation of the study atau suggestion ah ha, dicita kadang 5.5 dengan 5.3. 5.5 dengan 5.4 ni boleh combine. Ah, uh, dia mula mula cerita limitation. Uh, limitation of the study. Sebab ada setengah universiti ada format dia limitation. Uh, kemudian baru boleh buat suggestion. Ah, uh, suggestion ni pun boleh pecah pada dua kan. Ah, uh, suggestion dari sudut theoretical and methodology. Uh, kan? dia, dia kalau kat sini boleh juga uh, boleh gunakan hal yang sama lah. Saya copy and paste. Okay. Uh, ataupun kabel ni je. Nah, Senang je. Eh? Dia tak ni copy dia. Okay. Okay. Please. Ha, cuma background dia nanti saya tukarlah. Okay. So dia ada theoretical dengan juga methodology juga untuk bahagian suggestion. Kemudian conclusion. Ini maksudnya bab lima ada dua-dua. Iaitu bab lima dia perbincangan dan kesimpulan. kalau kata universiti kita katalah universiti U memang tak ada 5.4 ni delete lah. Ha, kalau kata memang kita tak terlibatkan uh, 5.4 ni ha, delete lah ha, So kita kat sini lah jadi 5.4 contoh lah kan so, sini 5.4 sini 5.5 ha, Sebab format universiti kadang berbeza ha, Kalau ada kekal balik lah ha, kan? Kita ada 5.4 tu Okay ha, ini bagi yang penulisan bab 5 ada kedua-duanya Okay yang terakhir dia tak ada apa bab 5 cuma kesimpulan saja. Ha, lagi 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 mudahlah sebab dia cuma ada Kesimpulan je. Okay ni. Dia tak ada, tak ada perbincangan lah. Dia cuma ada uh, introduction, summary of research, kemudian cerita contribution, cerita limitation, kemudian cerita recommendation, kemudian conclusion. Sama macam ni tadilah lah. Untuk bahagian suggestion ni tadi pun boleh cerita tentang dua perkara ni dari sudut as uh, teori kita nak cadang uh, dia nak tambah teori ke apa ke ha, Sebab tu kadang-kadang 5.4 saya ulang balik 5.4 5000 ni kadang-kadang buat satu je dia combine ha, kalau universiti saya combine so kita tak ada limitation of study kita ada suggestion ah ha, kita ada research suggestion lah ha, kan ha jadi 5.4 tak ada tapi ada setengah universiti memang dia ada aspek theoretical and methodology untuk bincangkan limitation Okay alright Kemudian selain daripada outline. Okey saya ceritalah kita ada empat template tapi empat template ni ringkas je. Nak cerita outline nak tulis dekat bab empat yang analisis sahaja. Uh, nak cerita outline bab empat ada analisis dan perbincangan. Okey kemudian template nak menulis bab lima. Ada dua-dua iaitu perbincangan dan kesimpulan. Ada yang bab lima cuma kesimpulan sahaja. Yang, yang tu empat template saya dah tunjuk. Okey saya stop share kat sini. Saya nak tunjukkan beberapa kaedah bagaimana nak menulis bab lima dengan baik. Ha, okay. ha, ini kena kena detail sikit lah. Eh. Sebentar, saya buka. Okey. Sekarang ni uh, saya nak buat satu template. Uh, you boleh ubah suai template ni. Tak ada, ada masalah. Okey. So kita ada template untuk menjawab setiap objektif, uh, setiap research question dan juga hipotesis. Okey saya besar sikit lah eh. Saya besarkan sikit. Okey. Okey. So, kita letak nama dia template analisis dan dapatan kajian berdasarkan objektif atau persoalan penyelidikan sebuah tesis. So, kita letaklah. So, untuk objektif nombor satu atau research question nombor satu atau hypothesis nombor satu, kita gunakan instrumen apa. Ha, Tunjukkan kat sini lah. Apa instrumen apa yang kita guna. Okay. Kemudian, ada tak buat analisis awalan. Syarat-syarat. Ha, andaian yang sebelum Kadang-kadang dalam nak menjawab Satu objektif tu Kita ada berlibat Kalau kuantitatif adalah Macam-macam dia buat dulu Untuk pastikan dia fit lah Dia okey lah Kena buat EFA lah Kena buat CFA ke Sebelum dia boleh buat Untuk buat analisis Okay Itu namanya analisis awalan Kemudian dia boleh buat analisis Okay analisis apa Untuk objektif nombor satu Pakai analisis apa Okay Kemudian uh, Analisis nombor satu Apa dia punya Keputusan dia Aa, ataupun kita boleh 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 keluarkan keputusan awal lah ataupun nama dia hasil kalau dalam bahasa Melayu kita panggil hasil kajian lah kalau kalau bahasa Inggeris kita panggil result. Okey kemudian kita kena interpret result itu. Aa, macam mana nak interpret result itu kemudian kita dapat dapatan ataupun rumusan akhir bagi menjawab setiap objektif. Kat sini objektif nombor satu lah jadi kita fill in dalam kotak ni. Ah, setiap satu ni sampai ke semua objektif. Aa, ini salah namanya template bagi memastikan untuk menjawab objektif nombor 1 ha, kalau kata kalau nak ada space yang lebih okey boleh je type apa apa tu objektif nombor 1 kan supaya lebih jelas kadang orang tak tahu objektif nombor 1 lupa dah objektif 1 apa kan so objektif nombor 1 buatlah nama dia kan untuk identify ke apa uh, determines investigate ke develops ke ha, kena tulis kat situlah kan so ada instrumen analisis awalan maksudnya kita Analisis ini tidak menjawab mana-mana objektif Tapi itu perkara awalan yang kita kena buat So untuk menjawab objektif kajian Straight forward dia ada analisis dia lah Kemudian dapat result Kemudian buat interpretation Kemudian dapat finding ha, Ini nama dia template Untuk menulis di bahagian Analisis kajian ha, Ini namanya analisis kajian Okay template ni okay. Kemudian saya provide juga template Untuk Sebentar ya, saya buka discussion kan ha, lepas dapat dapatan -depart kita buat perbincangan kan ha ajak saya share dah okey okey ni template nak menulis perbincangan dah ni template perbincangan kajian berdasarkan objektif atau persoalan sebuah kajian okey So kat sini kita tahu kita menggunakan konsep TMEP lah. Kalau yang kohot tahulah kan T is the theoretical, M methodological, E empirical, P adalah practical. Ha, jika ada empat objektif persoalan itu kajian maka empat set yang nak buat. Ini kita buat ni untuk objektif nombor satu je. Ha, jadi template ni kalau you ada empat objektif kena buat empat kali lah. Uh, sebab template ni untuk objektif nombor satu. Okay. Dekat sini ada ruang. Okay. So kita, kita bila nak tulis perbincangan. Okay. Maksud dia macam ni. Uh, kita dah ada dapatan. Okay. So dapatan ni adalah untuk objektif nombor satu. Ataupun objektif atau persoalan nombor nombor satu. So kita nak tulis perbincangan ni kan. Supaya kita tahu point-point. Okay. So berdasarkan latar belakang. Latar belakang kan tadi isu apa isu tadi kan. Uh, isu tadi kalau contoh dia kat sini kita nak cakap tadi uh, mungkin penjimatan kerajaan. Jadi bila tulis nanti dekat bahagian perbincangan, kita reflect balik dengan latar belakang. Saya ulang balik, kenapa saya gunakan template ni supaya kita nak menulis di bahagian perbincangan, nak tulis apa? so semua perbincangan tu merujuk pada dapatan kajian tetapi dapatan kajian itu kena reflect dengan chapter 1 dengan chapter 2 dengan chapter 3 okey kat sini kat saya nampak kan chapter 1 dia macam uh, dia macam summary all the chapters so kat sini saya start dengan aspek aspect teori lah. ha uh, sorry ada ni tertinggal buat satu ni uh, satu yang ni bawah ni pun buat satu uh, so buat satu ada latar belakang dan juga penyataan masalah Ha, jadi kita bila tulis perbincangan, jangan lupa pula masalah kajian. Kan kita tadi dah buat dah penulisan satu perenggan. Okey, ni kita ada objektif. Ha, ini penyataan masalah dia. Jadi kita bila menulis perbincangan, jangan lupa nak highlight balik, nak align balik dengan kita punya penyataan masalah. Jadi kita buatlah kat sini. Kalau tak ada, tak macam tak apa nak okey, tak payahlah. Dash je lah. Ha, macam untuk penulisan perbincangan objektif nombor satu, macam tak sedap dah nak pakai isu dia. Ha, tapi kat penyataan masalah ni lah. Supaya kita, bila you dah key in semua ni, bila you dah key in semua ni kat sini, bila nak tulis dekat bahagian perbincangan baru, best. Ha, nanti kolom yang pertama, perbincangan untuk objek nombor satu. You dah, dah, dah ada dah point out kat sini. Ha, jadi settlekan semualah dari segi aspek teori. Ha, bagus juga ni. Bab, bab ni sebab kita guna teori ni kan. Jadi kita boleh highlight dekat perbincangan itu bahawa dapatan ini selari dengan teori kajian kita. Ha, okay. So dekat, dekat, dekat kajian literatur, dari segi aspek kita ada guna teknik ke sebab kita guna teknik SLR ke ataupun tak gunakan teknik. Jadi kat sini kita cerita tentang kita punya kajian literature, method eh macam-macam. Dari segi reka bentuk ada, falsafah, uh, choice research strategy ada apa ni uh, validity and reliability kita ada time horizon kita ada teknik prosedur kita ada sampling kita ada unit analysis so kita boleh cerita dekat sini Kemudian analisis kajian, kita ada gunakan software atau perisian, ada teknik, research analysis teknik, uh, kita ada the way the integration analysis, interpretations. So kita ada dapatan kajian, Kemudian kita punya Kalau kata kita punya objektif Memang ada boleh pakai fundamental Ada Kalau tak ada tak apalah so, Contoh fundamental Bangunkan modul Bangunkan model Bangunkan alat Bangunkan apps Maksud itu adalah fundamental lah So kemudian dari segi praktikal Dari sudut Kerajaan Industri Akademik Komuniti Persekitaran Sosial Teknologi Undang-undang Saya pecah kat sini lah Ha, kalau nak make it short pun boleh juga. Okay. Bila kita isi kat sini, bila nak tulis perbincangan, katalah nanti perbincangan untuk objektif nombor 1, kita punya section adalah 5.21. Ha, 5.21 adalah perbincangan untuk objektif nombor 1 okay, Jadi kita reflect lah semua ni ha, Reflect lah semua apa yang kita dah highlight kat sini Supaya penulisan perenggan kita Tahu dari setiap dari satu senten ke senten Dari paragraf tu paragraf Tahu apa nak ada tulis ha, and, ha. Itu dari sudut yang inilah, okay. Kemudian yang ni bagian perbincangan. Kemudian ada template untuk uh, lepas perbincangan, contribution, lah, sumbangan kajian. Sekejap saya buka. hilang pula dia bagi sumangan ada tak kat sini saya rasa ada tadi sekejap eh okey ada ada Sekejap eh saya share beri cadangan ke kanjak. Eh. dah banyak sangat pening dah dia Okey, Sekejap eh. Saya share. Dia ya. tak jumpa dah file. Saya kena share macam ni. Okay. Nampak eh. Ha, ni template sumbangan lah. Ha, jadi uh, dalam sumbangan kita ada empat. Uh, dia sama macam template ni sama macam kita buat bab satu untuk bahagian significant of study. So kat sini kita ada empat lah dari sudut theoretical, methodological, empirical dan juga practical lah. So kat sini kita tulis dah siap-siap kita punya template ni. Okay uh, dari segi untuk contribution apa aspek apa yang kita nak highlight dekat chapter 5 dalam penulisan bahagian sumbangan, sumbangan dari sudut theoretical. Okay, kita katalah kajian kita menggunakan teori apa kan. Okay, kita ada merujuk juga beberapa konsep. so itu sembangannya gitulah. Kita telah membincangkan gabungan teori A dan juga model B. Okay, Kemudian dari sudut literature kan. Okay, kajian ini menggunakan uh, empat pemboleh ubah ataupun kebanyakan kajian sebelum ni hanya gunakan satu faktor. Kita menggunakan multiple factors ataupun penggabungan ataupun uh, holistiknya tentang dia punya elemen, dia punya dimension dan sebagainya. Okey, kemudian kita pergi bahagian dua adalah metodologi. Okey, metodologi dua-dua kan. Metodologi kali ni termasuk dengan analisis sekali. So yang bahagian nombor ni yang bab tiga ni kita cerita metodologi lah. So apa apa sumangan kita? Apa bezanya kajian kita dengan kajian orang lain? Ha, dari segi reka bentuk penyelidikan, dari segi falsafah, ada positivism, ada interpretism, social contractism, ada pragmatism, ada realism, kriticism, ada postmodernism. Kan kita punya method nak pakai quali ke kuanti ke mixed method, multi method, mixed method. So kita nak pakai research choice tu, kita ada research strategy nak pakai phenomenology, ethnography, archive research, actual research, case study, uh, experimental, survey research ke. So kita punya validity, kita punya reliability, kita punya time horizon, kita ada teknik, procedure, sampling, analysis. So kita boleh highlight apa sumbangan kita kepada penyelidik. So kita dah meneroka satu yang baru Di mana dalam topik ni, dalam kajian ni Orang tak guna lagi benda ni Itu ha, sumangan kita So dari segi analisis Apa membezakan analisis kajian ini Dengan analisis kajian-kajian lain Apa yang barunya kat sini Okay, apa sumangan dia So dapatan kajian dari sudut empirical ha, Jadi kita ada empat objektif Kita ada empat finding Adakah keempat-empat finding itu Menjadi satu sumangan baru Okay, ada kadang-kadang objektif kita Sama dengan jalan orang, orang lain Ada satu dalam kalau pengajian PhD mesti ada satu objektif baru. Ha, paling tidak. Jadi kat situ dah beri sumbangan dan bentuk empirical. Kemudian dari segi praktikal lah. Dari segi fundamental dan juga dari segi impact lah. impak kepada kerajaan, industri, akademik dan juga community. So kita boleh point out dekat sini memudahkan kita tulis di bahagian sumbangan kajian. Okay. okay. Kemudian saya sediakan satu lagi template yang ter bukan terakhir lah. Biasanya lepas cerita tentang sumangan adalah cadangan. Ha, ini template cadangan. Ha, ini nak buat cadangan untuk kajian akan datang pun saya dah sediakan template untuk mudahkan kita faham. Ha, inilah contoh templatenya. Okay, template cadangan uh, kajian. Ha, jadi apa yang kita nak cadangkan dari sudut aspek teoretikal so kita dah pakai teori ni, teori apa pula kita boleh cadangkan. So dekat kajian literature kita nak minta ada tambah pemulih ubah ke. Okay. Dekat metodologi apa lagi kita nak cadangkan supaya kajian ini dia boleh dikembangkan. So analisis kajian apa kita nak cadangkan. Dapatan kajian kat sini mungkin kalau tak relevan tak apa. Okay. Kemudian dari segi fundamental kita hasilkan model. Mungkin kita harap in future hasilkan model pula. Jadi tulislah model. So dari segi practically kalau nak boleh cadangkan sebab hari tu kita kita tak beri cadangan dengan komuniti mungkin kita nak stay and ten supaya kajak akan datang lebih kepada community impact ha okey yang ni pun kita boleh guide kita dalam penulisan dari segi aspek cadangan saya cuma tak nak saya nak listkan poin-poin ni supaya you tak missing jadi bila tulis cadangan stop. Ha, apa aku nak cadang Sikit-sikit kajak Cadang dekat bagian method Tukar tempat negara lain lah Tukar method lah Padahal kita boleh cadang macam-macam Okay ah, ha, Kemudian Kita ada template juga Untuk uh, lepas uh, cadangan saya nak cerita tentang appendix uh, dan dah habis dah ni kalau dah cadangan cadangan tu dah terakhirlah sekali kesimpulan kesimpulan tak payah template lah tu dia satu perenggan je okey kemudian uh, kita cerita tentang appendix uh, ni appendix okey saya besarkan. So appendix lah. Okay, ini yang kita nak letak dekat bagi appendix lah. Okay, kita punya uh, reference. Kemudian kita ada uh, reference kita lah kan. Semua sekali lah kat reference kat sini kan. Kalau nanti sebut, kalau, kalau kalau kat Viva nanti kalau orang tanya kan. Berapa banyak reference kita daripada artikel jurnal. Boleh kat sini berapa kuantiti kita artikel uh, artikel proceeding ada berapa Thesis kita cite berapa book ada berapa ana report ada newspaper ada report ada dokumen website kena list kat sini kita boleh count lah. Kita dah siapkan kita punya chapter 5. So, kita boleh update lah. Supaya kita dapat tahu berapa. Paling tidak, sebenarnya paling penting artikel jurnal. Artikel jurnal ni, ada setengah, dia nak 85%. 85% sumber kita mesti datang daripada artikel jurnal. Ha, ini ada yang kata kat sini lah. Saya ada jumpa ada yang kata 70. Ha jadi kita kena banyakkan sumber kajian kita based pada artikel jurnal. Okey, kemudian appendix lah. Appendix apa boleh letak? Boleh letak appendix instrument, boleh buat appendix untuk preliminary result. Okey, kita boleh buat appendix untuk result objektif nombor satu, appendix result objektif nombor dua, appendix result objektif nombor tiga, appendix untuk objektif nombor empat. Okey, kemudian uh, kita list of publication lah. Uh, so kita ada terbit artikel kan uh, Apa yang kat sini kita terbitkan artikel jurnal Ada masuk book chapter Ada buat artikel proceeding Ada dapat award apa-apa ke uh, Ada kita buat copyright So kita last sekali buat besok masukkan biodata student uh, Ini hmm. dalam dalam bagian appendix kita boleh buat semua ni lah So adalah tu yang saya kategorikan ada A, B, C, D, E, F tu uh, Jadi you boleh gunakan template itu untuk prepare untuk bagian appendix juga uh, And uh, Okay. Uh, kemudian ada lagi tak apa yang saya nak share. Rasanya dah habis dah. Semua tu. Uh, okay. Nanti semua appendix ni, semua template ni saya akan kongsi dekat uh, ni lah. Dekat, dekat kita punya Google Drive yang baru tu. Okay. Saya buka soalan ada soalan. Ha, itulah yang perkongsian yang terakhir tu. Kita sebenarnya yang template ni lebih kepada memudahkan kita lah. Saya tak tahulah the way you menulis macam mana bagian perbincangan dan kesimpulan. Kalau tanya saya, saya memang kena guna template dulu. So dengan adanya template ni saya tahu supaya saya tak missing maklumat. Saya boleh plan uh, peringkat ni nak ambil poin yang mana. Peringkat ni saya nak buat poin yang mana. Supaya bila tulis dekat bahagian perbincangan saya, bila penilai baca menyeluruh. Uh, kan? Dia tak ada terlampau bias dekat satu bahagian saja. Ha, kan? Cerita pasal perbincangan dapatan dengan dapatan dengan dapatan. Padahal nak cuba bagi perbincangan, dia mulai, perlukan melibatkan refleks dengan semua aspek dalam sebuah research. Ha, jadi sebab tu dengan ada template tu, kita buat ada cerita. So cadangan kita pun kena boleh dari segi aspek meluas. Jadi sumbangan kita pun meluas sebab kita ada gunakan template itu. Okay, ada soalan nak tanya? Nanti saya sorting sikit lah sebab ada sikit tadi yang dekat template yang banyak-banyak tu eh, Saya ingat ada berapa template tadi Ada empat Kemudian uh, panduan nak menulis analisis Panduan nak tulis uh, discussion Panduan menulis uh, sumbangan Cadangan Empat campur empat, lapan Last sekali appendix Ada sembilan template Nanti saya, nanti you all pastikan dapat sembilan template lah Untuk bab ni eh? Ya, ah, betul Maya. Kita punya instrumen tu kita boleh letak kat appendix, yes. Ha, ah, Akademi press Bank juga. Ha, ah, okay. Azwa bukan kohort ke Azwa? Kan? Kalau kohort saya banyak kali dah saya share, kan? Boleh? Kalau ah, ni soalan test lah. Kata kalau you ada buat beberapa template uh, kalau nak letak kat kat chapter mungkin tak sesuai kan. Uh, ah, jadi mungkin template tu font size 8 ke kan dan sebagainya rasa macam kompleks pula nak baca kat chapter you nak letak dekat appendix boleh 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 eh hmm. boleh tapi itulah tisuaila kan kita dah buat chapter 2 kan ada berapa ingat tak lagi kita ada 60 68 ke 66 kan 66 elemen dalam kita buat literature review matrix tu kalau you nak letak dekat appendix je noh kita ni Haa Okay, okay. Uh, oh Azwar Kohot Nanti kau, Nanti saya bagilah Saya buat dalam masalah Google Drive sekali lah uh, Masukkan Google Drive sekali uh, Apa lagi yang saya share tu Buku APA uh, Apa lagi APA uh, Buku Academic Writing Dan lain-lain lah uh, Okay Saya rasa Yang masih uh, Google Drive yang lama tu Dah masuk dah Academic Price Bank Takpelah nanti saya saya buat satu Google Drive je lah. Supaya tak pening. Banyak sangat Google Drive tu kan. Bagi saya masalah. Eh? Saya nak compile. Tapi saya dah buat dah Google Drive tu. Time to time saya akan update. Eh? Okay. Kalau tak ada soalan. Kita break dulu. Eh? Kita break dulu untuk hari ni. Besok kita akan sambung untuk sesi persediaan. Okay besok cerita macam ni tau. Saya mula-mula buat kursus tentang persediaan uh, proposal dengan Viva ni Saya buat tiga hari Kenapa saya buat tiga hari? Sebab saya ada perkongsian soalan-soalan lazim Daripada go through chapter dengan chapter Hari pertama saja cover chapter 1 dengan chapter 2 Itu pun chapter 2 tak habis Sambung pada hari kedua So kita bincang chapter 2 sikit dan masuk chapter bab 3 uh, Dan kemudian hari yang terakhir kita kampung dengan bab 4 dan bab 5. Jadi memang pack sebab soalan lazim tu banyak. Jadi bila kita mendengar komen-komen soalan lazim tu seronok. Okay, tetapi untuk kohot ni, saya masih memakai slide yang sama. Lebih kurang slide yang sama. Tetapi Konsep dia laju sikit lah Besok laju sikit Dan saya confident untuk cohort Kenapa saya nak laju sikit Sebab kita dah go through Dah bab 1, bab 2, bab 3, bab 4, bab 5 So sepanjang saya cover Bab 1, 2, 3, 4, 5 ni pun Saya slate-slate juga Soalan-soalan yang Basically orang tanya Masa proposal defend Dan juga dekat Viva Jadi cuma besok Kita nak finalize Supaya kita fokus Satu tema saja Iaitu perkongsian tentang soalan-soalan yang sesuai untuk tanya di setiap chapter lah kalau proposal defense 1, 2, 3 lah and kalau Viva plus dengan chapter 4 and chapter 5 sedikit lah perkara-perkara awal perkara awal tu sangat penting juga cerita tentang persediaan tu so apa nak kena buat apa yang nak kena prepare dan sebagainya dari sudut mental dan fizikal dan kemudian kita bincang soalan-soalan lazim dan juga trik lah bila dapat panel scan panel macam tu macam mana jadi you all kalau ada soalan pun boleh tanya besok Okey, kalau tak ada apa-apa kita break dulu. Kita sambung besok boleh? Nanti saya akan saya akan kongsi. Ya, ada, saya ingat ada seorang peserta luar. Nanti saya akan share juga maklumat tentang uh, template tu. Kan? Okay, kalau tak ada apa-apa saya ucapkan terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih lagi sekali.